السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala memudahkan lagi bagi kita dapat bersama-sama berkumpul pada waktu pagi ini. Hari ini 25 Rabiul Akhir 1443 Hijriah. Begitu cepat masa berlalu tuan-tuan, kita dah berada di hujung bulan Rabiul Akhir. Insya-Allah taala berbaki 4 bulan lebih saja, insya-Allah kita akan bertemu dengan Ramadan Al-Mubarak. Setelah bulan Rabiul Akhir kita akan bertemu dengan Jamadil Awal. Setelah Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Setelah itu Rajab, setelah itu Sya'ban. Kemudian kita akan bertemu bulan Ramadan Al-Mubarak, bulan Al-Quran Al-Karim. Semoga Allah Ta'ala memberikan Ramadan pada tahun insya-Allah dan dipermudahkan dapat salih. Semoga semua dalam keadaan sihat dan afiat insya-Allah taala. Baik, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada pagi ini insya-Allah kita akan menyambung pengajian kita berkaitan dengan qawaid Quraniyah, kaedah-kaedah Al-Quran dalam kehidupan, dan pagi ini dah siri yang ke-14 tuan-tuan, insya-Allah taala. Lagi pada pagi ini. Kaedah yang pertama yang merupakan kaedah yang ke-35 yang dinukilkan oleh muallif kitab Dr. Umar hafizahullah taala daripada surah Al-Baqarah ayat 186. Surah Al-Baqarah ayat 186. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Yang bermaksud, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadaku wahai Muhammad, kepadamu wahai Muhammad tentang aku. Assalamualaikum Ustaz. Maaf, suara tak berapa jelas. Berapa jelas sekejap ya? Berbunyi-bunyi lah Ustaz. Boleh dengar puan? Ke tak jelas lagi? Sekarang boleh. Ya. Baik. Okey. Maksudnya hadirin yang dirahmati Allah, dalam surah Al-Baqarah ayat 186 Allah SWT berfirman, dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang aku, maka sesungguhnya aku dekat. Aku kabulkan permohonan orang yang berdoa apabila dia berdoa kepadaku. Hendaklah mereka itu memenuhi perintahku dan beriman kepadaku agar mereka memperolehi kebenaran. Kaedah yang ke-35 ni tuan-tuan merupakan potongan ayat daripada wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang aku, maka sesungguhnya aku dekat. Baik. Hadirin yang dirahmati Allah, pengenalan kaedah ini merupakan di antara kaedah Al-Quran yang berkaitan dengan keimanan yang memiliki hubungan yang sangat agung dengan salah satu ibadah yang sangat agung, iaitu apa tuan-tuan dirahmati Allah, berkaitan dengan doa. Kaedah ini dinukilkan oleh Dr. Umar hafizahullah taala berkaitan dengan ibadah yang sangat agung, iaitu doa.
Kaedah ini datang setelah ayat-ayat Al-Quran berkenaan ibadah puasa di bulan Ramadan. Baik, hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala, ada beberapa petunjuk daripada kaedah ini yang dinukilkan dalam kitab ni tuan-tuan ni. Al-Quran mengandungi sebanyak 14 bentuk pertanyaan. Dan kesemuanya dimulakan dengan perkataan yas'alunaka, yakni mereka bertanya kepadamu, dan datang dengan jawapan qul, katakanlah. Melainkan satu ayat sahaja di dalam surah Taha. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Taha ayat yang ke-106. Nah, ayat yang ke-105, 105. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. 14 bentuk pertanyaan tuan-tuan seperti yang dinukilkan oleh Dr. Umar. Kesemuanya Allah Ta'ala mulakan dengan perkataan yas'alunaka dan datang dengan bentuk jawapan qul. Melainkan satu ayat dalam surah Taha ayat 105 Allah Ta'ala menggunakan perkataan faqul, maka katakanlah. Dan kaedah ni hadirin dimulai ataupun diawali dengan jumlah syartiyah. Wa idza sa'alaka ibadi anni. Ini merupakan satu perkataan yang berbentuk syartiyah, syarat, dan datang dengan jawapan tanpa menggunakan perkataan kata kerja qul. Tetapi Allah Ta'ala berfirman fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Apabila hamba-hambaku ataupun apabila kamu ditanyakan oleh hamba-hambaku berkenaan tentang aku, maka katakanlah bahawasanya aku dekat. Aku akan memperkenankan doa mereka apabila mereka berdoa. Menunjukkan apa tuan-puan, seolah-olah Allah Ta'ala nak khabarkan betapa dekatnya Allah Subhanahu wa taala dengan satu bentuk kedekatan yang khusus bagi hamba-hambanya yang menyembahnya dan juga memohon doa kepadanya. Hadirin yang dirahmati Allah, Dr. Umar hafizahullah membawakan kita kepada satu bentuk penjelasan yang ringkas berkaitan dengan apa yang kita nukilkan sebentar tadi. Beliau menyatakan bahawa kita cuba untuk menghayati firman Allah Ta'ala, ibadi, hamba-hambaku. Allah Ta'ala menyeru dalam perkataan ini tuan-puan, ibadi, wa idza sa'alaka ibadi. Dan apabila ditanyakan kepada kamu, wahai Muhammad, oleh hamba-hambaku, menunjukkan apa tuan-puan? Betapa Allah Azza wa Jal sangat mengasihi hamba-hambanya. Allah Subhanahu wa taala sangat mengasihi hamba-hambanya. Fa inni qarib, maka sesungguhnya aku sangat dekat. Menunjukkan apa tuan-puan rahmati Allah? Menunjukkan kedekatan yang khusus bagi hamba-hambanya yang menyembahnya dan memohon doa kepadanya. Keutamaan bagi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang menyembah Allah Subhanahu wa taala, yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ujibu, aku akan memperkenankan, aku akan menjawab, aku akan mengabulkan. Yang menunjukkan bahawa kekuatan dan kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala yang maha sempurna, yang mampu untuk mengabulkan, memperkenankan, menerima doa-doa kita tuan-tuan sebagai mukmin, sebagai hamba-hamba Allah tatkala kita berdoa adalah Allah Subhanahu wa taala. Idza da'an, Allah berfirman, idza da'an, apabila mereka berdoa. Di antara bentuk syarat-syarat doa agar diterima oleh Allah Ta'ala adalah dengan menghadirkan hati yang khusyuk semasa kita berdoa. Hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala, apabila kita memohon doa kepada Allah, kita kena usahakan untuk menjaga adab-adab ataupun sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tatkala berdoa. Di antara adab-adab ataupun syarat-syarat doa agar Allah Subhanahu Wa Ta'ala terima adalah hati kita khusyuk semasa berdoa. Hati yang khusyuk semasa berdoa. Apa yang dimaksudkan dengan hati yang khusyuk semasa berdoa ni tuan-tuan? Kita memahami isi kandungan kita tatkala kita berdoa. Apabila kita mohon doa kepada Allah Ta'ala, hati kita khusyuk bermaksud hati kita ataupun kita memahami apa yang kita panjatkan, apa yang kita mohon kepada Allah Ta'ala dalam doa kita. Sebab itu, kena usahakan untuk kita mempelajari berkaitan doa-doa. Doa yang terbaik hadirin, doa daripada Quran, doa daripada hadis-hadis Nabi SAW. Seterusnya doa-doa yang baik-baik, yang bermaksud doa-doa yang baik-baik ni tuan-tuan, doa yang mengandungi perkara-perkara yang baik, doa-doa yang tidak mengandungi perkara keburukan, doa-doa yang tidak mengandungi perpecahan, doa-doa yang tidak mengandungi permusuhan. Pada masa yang sama,
di antara bentuk yang kita kena usahakan dalam doa-doa kita adalah, ataupun kita boleh nyatakan di antara syarat-syarat doa, di dalam doa tersebut kena ada puji Allah Subhanahu Wa Taala. Kena ada pujian Allah Ta'ala, tuan-tuan. Lagi banyak pujian dalam doa-doa kita, lagi banyak keutamaannya. Ya, lagi dikabulkan insya-Allah Ta'ala. Lagi mustajab doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian dalam doa kita, tuan-tuan rahmati Allah, kena ada selawat ke atas Nabi SAW. Kena ada selawat ke atas Nabi SAW. Kemudian tuan-tuan rahmati Allah, sebaik-baiknya ditutup juga dengan puji-puji Allah Ta'ala sebagai satu bentuk doa. Itu merupakan di antara doa-doa yang insya-Allah Ta'ala Allah Ta'ala akan terima. Kalau kita nak berdoa, tuan-tuan, pastikan doa yang kita panjatkan kita faham. Kalau kita boleh hafal doa daripada Quran, doa daripada hadis Nabi, itu yang terbaik. Jika kita belum lagi hafal ataupun dalam perjalanan tengah menghafal, tuan-tuan, kita boleh berdoa dengan doa-doa yang kita faham. Dan dalam bahasa apapun yang kita boleh doa, kita doa. Bahkan sebaiknya, tuan-tuan, kita doa dalam bahasa yang kita faham, yang boleh menjadi sebab hati kita khusyuk, hati kita lebih rendah, hati kita lebih tawaduk memohon kepada Allah Ta'ala. Jangan kita baca doa yang panjang-panjang, tuan-tuan, tapi dalam keadaan kita tak memahami doa-doa tersebut. Ya. Di antara kesan daripada doa, tuan-tuan, Allah Ta'ala janjikan 3 keadaan, seperti mana yang dijelaskan oleh para ulama. Yang pertama sekali, Allah Ta'ala akan kabulkan secara terus, tuan-tuan, cash. Kita mohon doa kepada Allah, Allah Ta'ala kabul. Segera, disegerakan oleh Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, Allah SWT tangguhkan waktu yang terbaik untuk kita. Maknanya apa, tuan-tuan? Allah Ta'ala akan kabul doa, tetapi Allah Ta'ala tangguhkan bila waktu yang terbaik, yang Allah Maha mengetahui ketika itu adalah waktu yang terbaik untuk kita diterima doa oleh Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, tuan-tuan rahmati Allah, Allah Ta'ala akan ganti dengan pahala dekat akhirat. Yang dijelaskan oleh para ulama, jika kita mengetahui keutamaan doa-doa yang tak dikabulkan dekat dunia, Allah Ta'ala ganti dengan pahala dekat akhirat, sehingga manusia akan berkata, seandainya satu doa pun lebih baik tak dikabulkan dekat dunia. Maknanya apa? Kita harap pada Allah semuanya akan diganti dengan pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ala kulli hal, tuan-tuan, kita kena faham bahawa ad-du'a huwal ibadah. Doa ni merupakan ibadah. Doa ni merupakan ibadah. Bila mana ia merupakan ibadah, tuan-tuan, kita tak boleh suka-suka. Maknanya ada panduan khusus daripada Allah SWT, daripada Nabi SAW. Kita tak boleh nak suka-suka, tuan-tuan. Sebab itulah, bila mana ia merupakan ibadah, takkan sia-sia, tuan-tuan rahmati Allah. Takkan sia-sia tatkala kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita kena senantiasa berdoa. Banyakkan doa, tuan-tuan. Bahkan dalam ibadah ketika waktu malam, ketika kita menghidupkan malam kita dengan ibadah, di antara waktu yang kita kena bagi masa, tuan-tuan, adalah waktu untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Panjang-panjang doa, tuan-tuan. Mohon minta pada Allah Ta'ala. Puji Allah Ta'ala. Rendahkan diri kita kepada Allah. Banyakkan selawat ke atas Nabi SAW. Semoga Allah Ta'ala memudahkan kita semua, insya-Allah, dapat melaksanakan doa, rajin berdoa, yakin dengan doa, dan senantiasa berbaik sangka dengan Allah Ta'ala tatkala kita memohon doa kepada Allah. Di antara rahsia yang sangat agung dalam agama adalah tauhid kepada Allah Ta'ala. Hadirin, doa ni berkait dengan tauhid. Doa ni berkaitan dengan yakin kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila kita berdoa, kita kena baik sangka Allah pasti akan kabul, tuan-tuan. Janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku akan memperkenankan doa mereka apabila mereka berdoa. Dan kerugian yang sangat besar apabila seorang hamba tu meninggalkan doa kepada Allah. Seperti disebutkan oleh Abu Hazim rahimahullah, sesungguhnya apabila aku meninggalkan berdoa itu, lebih aku takuti daripada doa aku tak dikabulkan Allah Ta'ala. Maknanya apa, tuan-tuan? Tak kala Allah Ta'ala mudahkan kepada kita, kita ada keinginan, Allah mudahkan kita dapat mengangkat tangan kita, tuan-tuan, dapat kita berdoa kepada Allah. Ketika itu merupakan hidayah sebenarnya. Kasih sayang Allah Ta'ala pada kita. Allah mudahkan kita dapat mengangkat tangan, dapat berdoa, dapat belajar yakin kepada Allah Ta'ala, dapat belajar mohon doa kepada Allah, harap pada Allah Ta'ala. Itu merupakan nikmat daripada Allah. Allah Ta'ala terima tak terima, tuan-tuan, kita harap pada Allah, Allah terima. Dalam doa-doa kita, di antara bentuk panduan ataupun etika sunnah Nabi SAW, tak kala berdoa, tuan-tuan, kita jangan mengeluarkan perkataan yang sombong. Apa di antara bentuk perkataan yang sombong tak kala berdoa?
Apabila kita mengatakan bahawa ya Allah, engkau nak terima ke ya ataupun tak terima, ya Allah, terpulanglah padamu ya Allah. Itu di antara bentuk perkataan yang sombong, tuan-tuan. Kita kena harap pada Allah agar Allah terima, merayu, bermunajat, memohon, tundukkan hati-hati kita kepada Allah Ta'ala. Bahkan di antara tanda kehambaan seorang hamba, tuan-tuan, bila mana mereka berdoa kepada Allah SWT. Mereka yakin mereka itu hamba. Mereka yakin Allah Azza wa Jalla Rabbul Alamin yang akan mengabulkan doa-doa dan hajat mereka. Di antara tanda seorang hamba, tuan-tuan, bila mana mereka berdoa kepada Allah Ta'ala. Mereka yakin. Dan di antara kerugian yang sangat besar bila mana seorang hamba itu meninggalkan doa kepada Allah. Seolah-olah mereka menganggap bahawa Allah Ta'ala itu tidak ada. Wal-iyadzubillah. Hadirin yang dirahmati Allah, Allah perintahkan kepada kita untuk mohon doa kepada Allah. Mohon doa, tuan-tuan, yakin pada Allah. Kadang kita rasa cemburu bila mana kita melihat ada di antara hamba-hamba Allah yang doa ni panjang, tuan-tuan. Panjang dia angkat tangan mohon doa kepada Allah. Kadang kita ni disebabkan mungkin hati-hati kita kan, mungkinlah, tuan-tuan, kita tak reti nak doa. Kita tak reti nak minta mohon pada Allah Ta'ala. Hadirin, tak perlu rasa malu kepada Allah. Allah Ta'ala senantiasa menunggu hamba-hambanya yang senantiasa mohon doa pada Allah. Hadirin, manusia ni, tuan-tuan, bila kita mohon pada mereka bantuan ke pertolongan, tuan-tuan, sekali mereka boleh tolong, 2 kali mereka boleh tolong, tuan-tuan, 3 kali mungkin mereka boleh tolong. Tapi kalau dah kali keempat kemungkinan, tuan-tuan, kan, umumnya apa yang akan respon, tuan-tuan? Asyik minta aja, tuan-tuan, asyik mohon bantuan je kan. Allah Ta'ala tak demikian, tuan-tuan. Allah Ta'ala lagi suka bila mana lagi kita banyak mohon pada Allah, Allah lagi suka, tuan-tuan. Lagi banyak kita mohon, lagi banyak kita panjatkan doa kepada Allah, lagi banyak hajat kita mohon pada Allah Ta'ala, lagi Allah Ta'ala suka. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala, hadirin, rahmat Allah, kasih sayang Allah Ta'ala, khazanah Allah Ta'ala sangat luas. Kita kena belajar yakin pada Allah. Dianjurkan untuk berdoa ketika sebelum berbuka puasa seperti mana yang diisyaratkan oleh para ulama dahulu, hadirin. Ini sebagai satu bentuk kaitan di antara ayat-ayat yang kita bacakan tadi. Setelah Allah Ta'ala cerita ayat-ayat berkaitan dengan puasa, Allah Ta'ala cerita berkaitan dengan doa. Ala kulli hal, hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala, di antara perkara yang sangat bermanfaat kepada kita, yang kita kena bagi masa kita setiap hari adalah berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hadirin, kadang kita rasa, kadang Ustaz, saya rasa saya doa tapi saya rasa tak tahu dia nak mohon apa. Sebab tu kena belajar mohon, tuan-tuan. Kena belajar mohon seperti mana seorang hamba yang menginginkan sesuatu dengan ketua dia ataupun yang memiliki dia, kan. Allah Ta'ala, tuan-tuan, khazanah Allah sangat luas. Apa juga yang kita inginkan, tuan-tuan, apa juga yang kita hajatkan, Allah Ta'ala maha berkuasa untuk memperkenankan. Bahkan hanya Allah yang mampu untuk memperkenankan doa-doa kita. Kadang kita sebut, kalau kita tak ada doa, tuan-tuan, maknanya kita akan rugi. Memang rugi pun. Sebab apa? Apabila waktu-waktu yang mustajab doa dan ketika itu kita tak doa sungguh-sungguh, tuan-tuan, maka kita rugilah. Bila waktu yang umumnya kita akan rugi bila mana kita tak reti nak berdoa, tuan-tuan. Maksud saya reti tak berdoa ni, tuan-tuan, kita disebabkan mungkinlah daripada kecil, daripada dulu lagi kita dah biasa orang lain doa untuk kita. Kita dah biasa tak kali kita berdoa, kita jemput orang lain untuk berdoa. Kita dah biasa hanya mengaminkan doa, tuan-tuan. Sehingga mana kita tak reti nak berdoa. Kadang kita melihat, Masya Allah, para ulama khasnya hadirin, tak kali mereka berdoa, lama-lama, panjang-panjang doa-doa mereka. Ya? Sehingga kadang berjam-jam berdoa mohon pada Allah. Hatta kalau kita baca hadis Nabi SAW, seperti yang diriwayatkan oleh para sahabat, tatkala Nabi wukuf dekat Arafah, tuan-tuan, semasa Nabi melakukan haji. Dan itu di antara waktu yang mustajab yang Nabi SAW khabarkan. Di antara waktu yang mustajab doa, tuan-tuan, ketika mana kita berwukuf dekat Arafah. Dan diriwayatkan bahawa Nabi SAW punya panjang doa Nabi, tuan-tuan. Diriwayatkan bahawa setelah waktu Zuhur, tuan-tuan, sebab apa dianjurkan Nabi SAW berikan contoh teladan kita semasa Nabi mengerjakan haji, tuan-tuan, Nabi SAW akan salat fardu Zuhur dan Asar jamak qasar. Ya. Setelah itu disampaikan khutbah, tuan-tuan. Kemudian setelah waktu itu sehinggalah waktu sebelum maghrib, tuan-tuan, waktu yang sangat panjang itulah waktu yang mustajab berdoa kepada Allah SWT. Dan diriwayatkan Nabi SAW angkat tangan Nabi, tuan-tuan, sehingga diriwayatkan terlihat ketiak Nabi SAW.
Nabi angkat tangan tuan-tuan mohon doa kepada Allah. Sehingga diceritakan juga dalam riwayat tersebut, tunggangan Nabi SAW tak tahan tuan-tuan sebab apa? Terlalu panas. Sehingga mana nak lari tuan-tuan, Nabi SAW pegang dengan tangan Nabi yang mulia tali ikatan tunggangan Nabi SAW, tangan Nabi SAW yang sebelah masih angkat lagi tuan-tuan. Dan kalau kita belajar berkaitan dengan fiqhul hajj, berkaitan dengan ibadah haji, kita takkan temui, setahu saya tuan-tuan, setakat saya belajar tuan-tuan ni pada masa yang sama, alhamdulillah sedikit pengalaman pergi menunaikan haji, saya tak jumpa tuan-tuan doa khusus yang dibaca oleh Nabi SAW tatkala berwukuf dekat Arafah. Menunjukkan kalau kita baca penjelasan di antara para ulama, mereka menyampaikan di antara hikmahnya tuan-tuan, Nabi SAW nak kita semua berdoa pada Allah. Doa dengan apa jua yang kita nak, kita mohonlah pada Allah SWT. Sebab tak diriwayatkan doa yang khusus ketika Nabi berwukuf dekat Arafah. Cuma diriwayatkan Nabi berdoa sepanjang itu tuan-tuan. Punya lama doa Nabi SAW. Tapi sahabat Nabi tak riwayat apakah isi kandungan doa Nabi SAW. Panduan kepada kita maknanya apa tuan-tuan? Kita nak minta apa sahaja, kita minta pada Allah Ta'ala. Sebab itulah apabila kita nak menunaikan ibadah haji, usahakan tuan-tuan untuk kita belajar, siapkan diri kita terlebih dahulu. Buat persiapan. Jangan nak tunggu bila dah ada panggilan ataupun jika dah confirm kita dah akan pergi haji baru kita nak belajar tuan-tuan. Tidak. Kita kena bersiap sedia ketika ini. Bermula daripada ketika ini ataupun sebelum ni tuan-tuan, kita kena belajar dah tentang fiqh ataupun tentang kaedah Nabi SAW menunaikan haji dan umrah. Supaya apa tuan-tuan? Supaya ibadah haji dan umrah kita berkualiti. Supaya apa? Ibadah haji dan umrah kita mengikuti apa yang telah ditunjukkan oleh Nabi SAW. Nabi bersabda, "Khudhu anni manasikakum." Kamu ambillah daripada aku manasik haji ataupun umrah tuan-tuan. Bagaimana Nabi SAW melakukan ibadah haji dan umrah, Nabi telah tunjuk pada kita. Kita kena belajar. Dan pada masa yang sama, kena ketahui bagaimana petunjuk Nabi tuan-tuan. Sebab apa? Kalau tak rugi hadirin. Pengalaman kita pergi haji tuan-tuan, terutamanya berkaitan dengan berdoa ataupun ketika mana wukuf dekat Arafah. Tuan-tuan akan melihat jemaah-jemaah yang lain ada yang kita katakan, kita nampak pada malam wukuf tu tuan-tuan, mereka bangun malam berdoa, bangun malam disebabkan mungkin dah biasa tu tak apa tuan-tuan. Ni yang tak biasa masalah. Bila tak biasa tuan-tuan, kita memang anjurkan untuk kita bangun malam tu, masya-Allah, alhamdulillah, tapi jangan terlalu lama. Sebab apa tuan-tuan, kita nak bagi masa tenaga kita untuk waktu mustajab doa setelah kita menunaikan salat fardu zuhur, asar, jamaah qasar tadi. Itu waktu yang sangat panjang untuk kita berdoa kepada Allah. Tetapi bila kita menunaikan ibadah pada waktu malam, dalam keadaan tuan-tuan, ibadah haji ni memang agak letih hadirin sebab ia memang melibatkan fizikal. Jadi kita seru mereka yang ada kemampuan, jangan tunggu waktu tua tuan-tuan untuk pergi haji. Waktu muda itu lebih utama. Jika Allah berikan kemampuan, kelebihan tuan-tuan untuk pergi waktu muda. Usaha daripada muda hadirin yang dirahmati Allah. Niat daripada sekarang. Buat usaha tuan-tuan. Kena usaha. Selebihnya kita doa kepada Allah Ta'ala. Yang pilih kita adalah Allah Ta'ala. Yakin, baik sangka dengan Allah, kita buat usaha tuan-tuan, insya-Allah Allah Ta'ala akan terima kita. Sebab apabila kita salah faham tuan-tuan, maka umumnya kita pun melihat ramai di antara kaum muslimin ataupun jemaah haji tuan-tuan, bila mana waktu mustajab doa tu mereka tidur. Sebab apa? Mereka dah terlalu letih. Letih bila waktu pagi mereka beribadah masalah, tak ada masalah beribadah, cuma ketika itu sebenarnya kena rehat untuk kita bagi masa untuk berdoa. Poin saya tuan-tuan berkaitan dengan perkara ni adalah doa tadi. Kita kena belajar doa. Lagi banyak doa kita tuan-tuan, lagi panjang doa-doa kita, sebenarnya itu di antara bentuk keyakinan kita kepada Allah Ta'ala. Ia merupakan di antara bentuk kedekatan kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu dalam perkara berkaitan dengan doa daripada Quran, doa daripada hadis, kita kena belajar dan kita kena hafal dan amalkan tuan-tuan. Punya banyak doa daripada Quran dan sunnah Nabi SAW. Dan itu di antara doa-doa yang terbaik yang kita kena belajar. Saya rasa tuan-tuan pun ma'ruf di antara kitab yang sangat bermanfaat berkaitan doa dan zikir daripada Quran dan sunnah Nabi SAW yang sahih. Kitab berkaitan dengan doa dan zikir itu tuan-tuan, kitab yang berjudul Hisnul Muslim. Hisnul Muslim. Kitab Hisnul Muslim itu tuan-tuan kita kena belajar insya-Allah. Doa-doa daripada Quran, doa-doa daripada hadis-hadis Nabi SAW yang sahih. Doa-doa ni terbaik tuan-tuan. Kita kena belajar dan kita kena faham, kita hafal tuan-tuan, kita baca doa, kita amalkan insya-Allah. Ya.
Baik, kesimpulan tuan-puan kan panjang pula dekat situ nanti. Alangkah indahnya seorang hamba apabila mereka menambahkan kefakiran mereka, penghambaan diri mereka dengan memohon kepada-Nya yang Maha Pencipta dan Maha Memberi rezeki. Hadirin, bila Allah berikan kita hidayah, kita dapat berdoa, sebenarnya itu di antara bentuk kasih sayang Allah itu kepada kita. Dalam kehidupan seharian tuan-puan kita kena belajar berdoa. Kena bagi masa tuan-puan. Minta ulang-ulang minta tuan-puan. Ulang-ulang minta, ya Allah perkenankan, ya Allah perkenankan, ya Allah. Alangkah bahagianya seorang hamba apabila mereka melapangkan masa mereka untuk mohon doa kepada Allah. Apatah lagi tuan-tuan rahmati Allah di waktu tengah malam. Setelah salat fardu di antara waktu yang mustajab doa kan. Apabila doa tuan, perbahasan mereka berkaitan dengan doa ni luas, sangat luas tuan-tuan ni. Kita kena belajarlah tentang perkara tersebut, waktu-waktu yang mustajab, tempat-tempat mustajab, bila keadaan yang mustajab untuk kita berdoa. Kan apa isi kandungan yang berdoa, adab-adab yang adab ketika berdoa, apa kerugian bagi mereka yang meninggalkan doa ni, itu dalam bab yang lain lah. Kemudian semoga Allah Ta'ala memelihara kita daripada termasuk di antara hamba-hambanya yang meninggalkan amalan ibadah yang sangat agung ini, iaitu doa. Tuan-puan, kita berdoa hanya kepada Allah. Kita tak berdoa tidak selain kepada Allah. Kita berdoa hanya kepada Allah, tuan-puan. Doa kita hanya untuk Allah. Nabi SAW kata apa? Doa huwal ibadah. Doa ibadah. Maknanya kita nak mohon doa hanya kepada Allah Ta'ala. Jangan mohon doa selain daripada Allah. Bila kita mohon doa selain daripada Allah, ia merupakan satu bentuk kesyirikan, tuan-puan. Dan ia merupakan satu bentuk syirik yang akbar. Satu bentuk syirik yang sangat besar, yang merupakan di antara dosa yang sangat besar yang Allah Ta'ala tak akan ampun, tuan-puan. Doa hanya untuk Allah Ta'ala. Sebab ia ibadah. Maka kita kena hati-hati dalam perkara ini. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memudahkan kita, insya-Allah dapat berdoa setiap hari, tuan-puan, dan kita tingkatkan harian kita dengan doa-doa daripada Quran dan Sunnah. Maknanya, tuan-puan, kena belajarlah tentang doa, hafal ayat Quran tentang doa. Kemudian hadis-hadis Nabi SAW berkaitan dengan doa-doa Nabi. Banyak sangat, tuan-puan, doa Nabi dalam kehidupan seharian kita. Kita kena tanyakan pada diri kita, daripada doa-doa yang Nabi ajar begitu banyak sekali, berapa banyak yang kita amalkan. Syekh Khalid Husainan, tuan-puan, dalam satu kitab beliau yang berjudul Akthar min alf sunnah fil yawm wal layla, lebih kurang 1000 amalan sunnah Nabi SAW berkaitan dengan kehidupan seharian. Doa-doa Nabi, tuan-puan, sunnah-sunnah Nabi SAW dalam kehidupan seharian, lebih kurang berapa? Lebih kurang 1000 amalan. Kita tanyakan pada diri kita, daripada 1000 amal tu, tuan-puan, berapa banyak yang kita amalkan. Sebab itu kena belajar. Kita terus berada di atas jalan menuntut ilmu ni. Semoga Allah Ta'ala mudahkan kita dapat amal, insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. Seterusnya, tuan-puan rahmati Allah, kaedah yang ke-36 yang merupakan kaedah yang kedua pada pagi ni. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam surah At-Taghabun ayat yang ke-16. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Maka bertakwalah kamu kepada Allah menurut kesanggupan kamu, dan dengarlah serta taatlah, dan infakkanlah harta yang baik untuk dirimu, dan barang siapa dijaga dirinya dari kebakhilan, mereka itulah orang-orang yang beruntung. Baik, kaedah yang ke-36 ni, tuan-puan, merupakan potongan ayat daripada perkataan fattaqullaha mastata'tum. Maka bertakwalah kamu kepada Allah menurut kesanggupan kamu. Baik, kaedah ini merupakan di antara kaedah yang berkaitan dengan syariat, yang mana para ulama merujuk kaedah ini dalam mengeluarkan fatwa-fatwa mereka. Kan apabila kita menyebutkan berkaitan dengan para ulama merupakan warathatul anbiya, pewaris para nabi, hadirin. Dan para ulama ni semestinya kita kena mengenali mereka, kita kena baca berkaitan tentang sirah mereka. Kita kena mengenali di antara para ulama yang benar, tuan-tuan, ulama yang berpegang teguh dengan Quran dan Sunnah Nabi SAW. Dan mereka mengeluarkan fatwa-fatwa mereka dengan merujuk di antara kaedah yang kita bacakan sebentar tadi. Maknanya apa? Tak kala mereka mengeluarkan fatwa ataupun hukum hakam, hadirin, mereka akan mengeluarkannya mengikut apa yang mereka mampu. Maknanya setakat apa yang ada, ataupun setakat pengkajian ataupun penyelidikan yang mereka lakukan. Fattaqullaha mastata'tum. Kaedah ini dimulai dengan huruf fa al-fasilah yang merupakan pemisah antara satu dengan yang lain, sehingga suatu ayat itu teratur dan tersusun. Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah berfirman sebelum kaedah ini, tuan-puan, melalui firman-Nya dalam surah At-Taghabun ayat 14 hingga 15.
sebagai satu bentuk penjelasan juga kepada kaedah yang kita kongsikan pada pagi ni. Yang kedua ni, ya ayyuhallazina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya di antara isteri-isteri kamu dan anak-anak kamu ada yang menjadi musuh bagi kamu. Maka berhati-hatilah kamu terhadap mereka. Dan jika kamu maafkan dan kamu santuni serta ampuni mereka, maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Aduwwan lakum fahdharuhum. Kan? Kemudian Allah Ta'ala berfirman, innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu 'indahu ajrun 'azim. Sesungguhnya hartamu dan anak-anakmu hanyalah ujian bagimu dan di sisi Allah pahala yang besar. Setelah dua ayat ni tuan-tuan yang dirahmati Allah, Allah Ta'ala menyatakan berkaitan dengan kaedah yang kita kongsikan. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum. Wa man yuqa syuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Maka bertakwalah kamu kepada Allah menurut kesanggupan kamu dan dengarlah serta taatlah dan infakkanlah harta yang baik untuk diri kamu dan barang siapa dijaga dirinya dari kefakiran, mereka itulah orang-orang yang beruntung. Penjelasan kepada tiga ayat yang berkaitan ini tuan-tuan rahmati Allah adalah apabila kita telah mengetahui berkenaan perkara-perkara ini, yakni berkaitan dengan isteri, berkaitan dengan anak-anak, maka Allah Ta'ala memerintahkan kepada kita untuk bertakwa kepada Allah. Bertakwa kepada Allah berkaitan dengan apa? Kewajipan mengurus anak-anak, mendidik anak-anak, pasangan, suami isteri, dan tempat berkaitan dengan pengurusan harta kita. Hadirin yang dirahmati Allah, keluarga sama ada kita punya anak-anak lah khas tuan-tuan. Kadang ada yang bertanya, Ustaz, kadang kita melihat suatu keadaan bila mana Allah Ta'ala menguji kepada ibu dan ayah. Kadang kita lihat tuan-tuan, ibu dan ayah seorang hamba ni, ibu dan ayah seorang yang saleh, seorang yang kita kenali Masya Allah, seorang yang saleh, seorang yang baik. Dan kita pun ketahui juga bila mana Allah uji mereka berdua dengan anak yang sebaliknya tuan-tuan. Kadang orang tanya, macam mana tu Ustaz? Mak ayah subhanallah sangat baik tapi anak jauh pula sebaliknya. Maka kita katakan tuan-tuan rahmati Allah, itu merupakan di antara bentuk ujian Allah SWT kepada mak ayah tadi. Pada masa yang sama, kita pun tak ketahui jika Allah uji kita dengan keadaan yang sama, bagaimana tuan-tuan. Anak-anak ni merupakan ujian Allah SWT kepada kita. Semoga Allah Ta'ala memudahkan kita memiliki anak-anak zuriat keturunan yang baik, saleh, salihah, yang menjadi di antara penunjuk mata kita tuan-tuan. Hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala, iman ni tuan-tuan, ia memang satu perkara yang kita tak boleh warisi. Iman merupakan satu perkara yang kita tidak boleh warisi. Kalau kita baca dalam Al-Quranul Karim, kisah para Rasul, hatta para Rasul pun tuan-tuan, keadaan yang Allah Ta'ala cerita dalam Al-Quran, isteri mereka ada di antara isteri mereka tak ikut mereka. Nabi Nuh AS, Nabi Lut, Nabi Nuh AS lah. Kemudian anak-anak juga tidak mengikuti dakwah mereka. Anak Nabi Lut AS, anak Nabi Nuh AS yang Allah Ta'ala ceritakan di dalam Al-Quranul Karim, yang hanyut di dalam keadaan yang banjir tuan-tuan. Bila mana Nabi Nuh AS memanggil anak dia untuk bersama-sama di atas batra, anak dia menolak. Anak dia kata apa? Aku akan jumpa tempat untuk aku dapat menyelamatkan diri aku. Hadirin yang dirahmati Allah, adakah kita katakan dakwah Nabi Nuh AS Allah Ta'ala tak terima? Tidak tuan-tuan dirahmati Allah. Allah SWT terima dakwah Nabi Nuh AS. Cuma dalam keadaan-keadaan tertentu, bila kita baca Al-Quran berkaitan dengan kisah-kisah berkaitan dengan ini, maka kita katakan bahawa iman itu tuan-tuan satu perkara yang kita tak boleh warisi. Pada masa yang sama, kemungkinan anak dan isteri itu merupakan di antara bentuk ujian, ataupun suami itu sendiri, ayah itu sendiri, merupakan ujian kepada seorang hamba tersebut. Maka kita katakan, usahakan bersama untuk kita mendidik anak-anak kita tuan-tuan. Allah perintahkan kita untuk didik anak-anak kita dengan didikan yang baik. Setelah kita berusaha untuk mendidik mereka dengan didikan yang baik, kita bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita katakan tuan-tuan, bila kita melihat keadaan itu, dan memang umumnya ada keadaan-keadaan itu, memang ada keadaan-keadaan tersebut di dalam masyarakat kita, mak ayah saleh, Masya Allah. Tetapi anak-anak, subhanallahilazim, na'udzubillah, ujian untuk mak ayah tadi. Kadang anak-anak pun ada yang baru ni tuan-tuan, saya sampaikan satu kuliah dekat satu surau.
Kemudian ada di antara jemaah yang kita bertanya pada masa yang sama, sharing pengalaman mereka. Mak ayah Masya Allah seorang yang dikenali sebagai seorang yang saleh, seorang yang sangat aktif dengan dakwah ni tuan-tuan. Anak mereka pun asalnya seorang hafiz Quran, subhanallah, seorang yang Allah Ta'ala berikan kemudahan dapat menghafal Al-Quranul Karim. Pada masa yang sama Allah, kita katakan tuan-tuan, anak-anak tu macam mana Ustaz? Mak ayah saleh, anak-anak asalnya alhamdulillah, mak ayah usahakan menjadi di antara penghafal Al-Quranul Karim. Cuma akhirnya Allah Ta'ala uji dengan jauh kembali daripada perintah Allah Ta'ala. Maka kita katakan tuan-tuan, insya-Allah Ta'ala, semua Allah Ta'ala memberkati mak ayah tadi yang telah berusaha bersungguh-sungguh untuk mendidik anak mereka dengan didikan yang baik sehingga dapat menjadi seorang hamlatul Quran. Pada masa yang sama kita harap pada Allah Ta'ala semua Allah mudahkan mak ayah tadi atas ujian yang Allah berikan. Dan Allah Ta'ala memang nyatakan tuan-tuan, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta kamu dan anak-anak kamu merupakan ujian bagi kamu. Dan kita harap pada Allah mudah-mudahan anak tadi tuan-tuan insya-Allah Ta'ala disebabkan keberkatan Al-Quran yang pernah ada dalam hati dia. Yang pastinya mereka yang dapat hafal Al-Quran ni tuan-tuan, mereka yang dapat menghafal Al-Quran Karim, ialah faham tu satu hal, cuma dapat hafal tu tuan-tuan mereka yang dipilih oleh Allah Ta'ala. Tak semua di antara hamba-hamba Allah, Allah mudahkan mereka mampu dapat menghafal Al-Quranul Karim. Cuma mungkin ketika itu adalah keadaan ujian buat dia. InsyaAllah Ta'ala Allah Ta'ala akan kembalikan mereka ke jalan yang benar insyaAllah. Ala kulli hal hadirin, ini merupakan satu bentuk pengkhabaran daripada Allah Ta'ala. Ia merupakan satu bentuk ujian. Sama juga keadaan harta hadirin yang dirahmati Allah. Di antara ujian yang sangat besar daripada Allah Ta'ala kepada umat Nabi SAW adalah ujian berbentuk harta. Hartanya merupakan ujian daripada Allah SWT. Ya? Hadirin yang dirahmati Allah, bila mana iman tak kukuh tuan-tuan, bila mana iman tak teguh, maka berkaitan dengan harta ni tak dikenali dah halal ke haram ke. Yang penting adalah banyak harta sebagai contoh. Berapa ramai di antara manusia yang lupa, lalai, semakin jauh daripada Allah. Disebabkan apa tuan-tuan? Fitnah berkaitan dengan harta. Fitnah berkaitan dengan mal. Berapa ramai di antara manusia yang buta mata mereka tuan-tuan apabila berhadapan dengan fitnah harta. Semua Allah Ta'ala memelihara kita daripada fitnah harta. Manusia ni, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam khabarkan berkaitan dengan harta ni mereka takkan pernah rasa puas tuan-tuan. Berkaitan dengan urusan dunia, mereka takkan pernah rasa puas. Nabi sebut dalam hadis yang sahih, kata Nabi apa? Jika diberikan kepada manusia ni 2 lembah daripada harta, nescaya mereka akan mencari lembah harta yang ketiga. Sehingga dikatakan tuan-tuan, jika sebahagian bumi ni diberikan kepada seorang manusia, sebahagian bumi tuan-tuan ni, dunia sebahagian ni diberikan kepada seorang manusia, nescaya dia akan tanya, sebahagian lagi milik siapa? Sebab apa dia tanya sebahagian lagi milik siapa? Sebab dia nak semuanya tuan-tuan. Sehingga apa kata Nabi SAW, mereka tidak akan puas sehingga mana tanah dimasukkan ke dalam mulut mereka. Maknanya apa? Sehingga mereka mati. Bila mati tuan-tuan baru akan berhenti. Mungkin akan timbul persoalan. Salah ke mencari dunia? Tak salah tuan-tuan. Langsung tak salah untuk kita mencari dunia. Tapi yang salah bila mana kita mencari dunia dalam keadaan yang salah. Bila mana dunia itu menjadi satu bentuk yang mengawal kita tuan-tuan, sehingga kita tidak mengetahui yang mana perintah Allah, yang mana larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Semua Allah Subhanahu Wa Taala memudahkan kita, diberkahi harta-harta kita, rezeki kita tuan-tuan, diberikan keberkatan. Kalau rezeki kita, harta kita banyak, Allah berikan keberkatan, dapat manfaat untuk diri kita, dapat manfaat untuk umat ni. Pada masa yang sama, kalau Allah Ta'ala tak berikan kita rezeki berbentuk harta tak banyak tuan-tuan, semoga yang tak banyak tu pun berkah insya-Allah. Itu yang kita harap pada Allah. Banyak tuan-tuan dapat manfaat untuk orang lain, keberkatan, sedikit pun sebab Allah berkati buat kita. Sebab ia merupakan ujian daripada Allah Ta'ala. Yang paling penting adalah berkaitan dengan apa yang kita sebutkan, kaedah yang kedua yang kita kongsikan tuan-tuan, fattaqullaha mastata'tum, bertakwalah pada Allah mengikut kemampuan kamu. Maknanya dalam keadaan kita mengurus harta kita, dalam keadaan kita mengurus anak-anak kita, keluarga kita tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita usahakan untuk bertakwa pada Allah semampu yang mungkin. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Apabila kalian telah melakukan satu bentuk usaha ataupun keazaman, maka bertakwalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada juga persoalan yang timbul tuan-tuan. Ustaz, jika mak ayah tu seorang yang saleh,
Kemudian Allah Ta'ala uji anak-anak mereka sebaliknya. Kemudian bila mana mak ayah itu meninggal, anak-anak itu melakukan dosa, adakah mak ayah itu pun akan terkena dosa-dosa anak-anak tadi? Kita katakan hadirin yang dirahmati Allah, tidak demikian. Ia merupakan satu bentuk kefahaman yang kita perlu berikan pencerahan. Hadirin, tanggungjawab mak ayah ini mendidik anak-anak mereka dengan didikan yang baik, didikan sunnah Nabi SAW, didikan iman, didikan Islam. Semampu mereka, tuan-tuan. Kemudian mereka bertawakal kepada Allah Ta'ala. Ya? Mudah-mudahan disebabkan usaha mereka, Allah Ta'ala mudahkan anak-anak mereka menjadi salih dan salihah. Jika Allah uji keadaan sebaliknya, tuan-tuan, adakah dosa-dosa anak-anak itu akan kena juga pada mak ayah? Tidak. Anak-anak itu akan menanggung dosa mereka. Ibu ayah mereka telah melaksanakan tanggungjawab mereka sebaik yang mungkin. Cuma ia merupakan satu bentuk ujian buat mak ayah mereka, tuan-tuan. Sama juga keadaan kita. Boleh kaitkan dengan keadaan yang berlaku ketika ini, umum di, tuan-tuan. Umumnya ada di antara mak ayah, bila mana anak-anak mereka dah berkahwin, maka mereka melepaskan tanggungjawab sepenuhnya, tuan-tuan. Nah, maksud kita melepaskan tanggungjawab ni, tuan-tuan, jangan berkaitan dengan urusan rumah tangga mereka, kita tak campur. Nah, itu di antara perkara yang kita pun ketahui. Cuma, tuan-puan rahmati Allah, jangan tinggalkan semuanya. Maksud saya ke semua tu apa, tuan-puan? Terutamanya berkaitan dengan peringatan berkaitan dengan agama dan berkaitan dengan kehidupan akhirat. Hadirin, setelah anak kita ataupun menantu kita, tuan-puan, mereka mendirikan rumah tangga, kita kena senantiasa ingatkan mereka juga untuk mereka menjaga agama, untuk mereka menjaga amal agama, untuk mereka usahakan untuk hidupkan amalan agama dalam rumah tangga mereka. Sebab apa, tuan-puan? Kita ni manusia, apatah lagi kalau pasangan-pasangan muda ni, tuan-puan, kita kena senantiasa berikan mereka peringatan. Kita tak campur urusan rumah tangga mereka, tuan-puan, tidak. Kita hanya mengingatkan kepada mereka untuk mereka jaga perintah-perintah Allah. Bila kita kata, dah besar dah letih dah kita. Naam, kita faham, tuan-puan, tanggungjawab mak ayah sangat letih mendidik anak-anak. Cuma dalam keadaan mereka telah mendirikan rumah tangga, tuan-puan, atas kita katakan sebagai di antara tanggungjawab sebagai mak ayah ataupun umumnya sesama kaum muslimin. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, kan Allah berfirman. Maka berilah peringatan, maka sesungguhnya peringatan itu memberi manfaat kepada orang beriman. Maka kita beri peringatan, tuan-puan, ingatkan mereka. Umumnya pasangan-pasangan muda ni, tuan-puan, kena diingatkan. Kadang ialah baru mendirikan rumah tangga, tuan-puan, so kehidupan dia berbeza, cabaran kan. Tetapi bila kita senantiasa berusaha untuk memberikan mereka jalan, memberikan mereka petunjuk ataupun satu bentuk tips-tips kan. Kita alhamdulillah dah berumah tangga dah lama, contoh mak ayah contoh ni kan. So kena senantiasa berikan panduan pada anak-anak mereka. Hatta jika anak-anak menantu mereka mohon nasihat, kena berikan nasihat, tuan-puan. Apabila mereka dah umumnya jauh daripada perintah-perintah Allah, kena ditarik kembali, tuan-puan, dengan hikmah. Sebab umumnya kadang bila kita salah faham, kita tinggalkan semuanya, tuan-puan. Maksudnya apa? Hatta tanggungjawab dakwah sendiri, bila kita tinggalkan mereka faham-faham lah. Kemudian kita kata apa? Dah besar dah pun takkan nak diingatkan benda-benda asas. Naam, tuan-puan, walaupun dah besar, kadang perkara-perkara asas pun tak kukuh. Hadirin, sebelumnya saya ada pengalaman kerja dekat Jabatan Agama bahagian perkahwinan, tuan-puan ni. Berapa ramai di antara pasangan rumah tangga, hadirin suami isteri yang muda-muda lah terutamanya, yang tinggalkan ibadah yang sangat asas, tuan-puan, iaitu salat. Berapa ramai pasangan-pasangan muda ni, tuan-puan, mereka tidak tegakkan salat, mereka tak mendirikan salat. Sedangkan salat ni, tuan-puan, merupakan satu perkara yang sangat asas dalam agama. Dan pada masa yang sama, ia merupakan di antara tunjang kepada rumah tangga itu sendiri. Kalau saya boleh cerita sedikit pengalaman, tuan-puan, kalau 10 pasangan muda, ya, ramai pasangan-pasangan muda lah yang saya jumpa, untuk kita sama-sama usahakan untuk memperbaiki sama-sama, tuan-puan, kan, dalam runding cara keluarga Islam ni. Kalau 10 pasang, tuan-puan, pasangan-pasangan muda ni, saya rasa paling banyak pun 2 pasang sahaja yang mendirikan salat. Selain tu, tuan-puan, memang tak salat. Hatta seingat saya, tuan-puan, ada yang memang tak pernah solat pun. Kalau kita katakan, kita tanya semasa sebelum kahwin lah, semasa dah mula kahwin. Kalau sebelum kahwin tu Allahu'alam. Tapi kalau kita katakan semasa dah mula-mula kahwin, solat pun tak dikerjakan. Dua-dua, tuan-puan, suami isteri tinggalkan salat. So sebelum tu Allahu'alam bissawab. Bila mana pasangan rumah tangga ni, tuan-puan, tinggalkan salat, so mereka nak harapkan sakinah, rahmah, mawaddah daripada Allah Ta'ala bagaimana? Dan kita katakan, sebab itulah apabila anak menantu kita, tuan-puan, mereka telah mendirikan rumah tangga, tanggungjawab dakwah itu masih ada di
beban-bebanan kita di bahu-bahu kita. Maksudnya apa tuan-tuan? Kita kena senantiasa untuk sama-sama mengingatkan kepada mereka, bawa mereka kepada suasana agama, ingatkan kepada mereka bagaimana untuk kita hidupkan rumah tangga kita dengan suasana agama, amal agama, pentingnya amalan agama dalam rumah tangga tuan-tuan. Itu di antara bentuk yang kita boleh kaitkan dengan apa yang kita kongsikan pada pagi ini. Baik. Kemudian hadirin, petunjuk daripada kaedah. Ukuran dari ketakwaan adalah daripada sesuatu yang dilakukan oleh seorang hamba, iaitu dengan bertakwa kepada Allah Ta'ala mengikut kemampuan mereka. Fattaqullaha mastata'tum. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Imran ayat 102, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan muslim. Setiap kewajipan yang mana orang-orang yang mukallaf maksudnya apa tuan-tuan, yang dibebankan syariat di atasnya tidak mampu untuk melakukannya, maka kewajipan tersebut gugur daripadanya. Islam ini tuan-tuan rahmati Allah adalah agama yang mudah. Nabi SAW bersabda, Inna hadzal din yusrun. Sesungguhnya agama ini mudah tuan-tuan. Nabi bersabda dalam hadis Nabi yang lain, Yassiru wa la tu'assiru. Permudahkanlah dan jangan kamu susahkan. Maksudnya apa tuan-tuan? Bukanlah kita permudahkan bermudah-mudah, tidak. Permudahkan itu dalam lingkungan syariat, dalam lingkungan Quran dan Sunnah Nabi SAW. Bukan kita sengaja nak meringan-ringankan ataupun memudah-mudahkan, tidak. Tetapi masih di atas jalan Quran dan panduan Sunnah Nabi SAW. Di antara perkara yang kita boleh ambil manfaat ataupun petunjuk daripada kaedah ini tuan-tuan, bila mana Allah Ta'ala perintahkan kita dengan suatu perintah, maka kita usahakan untuk semampu kita laksanakan dengan yang terbaik. Jika tak berkemampuan tuan-tuan, maka apa yang kita mampu sahaja kita laksanakan. Nabi bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, "Wa ma amartukum bih fa'tu minhu mastata'tum." Apabila aku memerintahkan kalian dengan suatu perintah, maka laksanakanlah perintah itu menurut kemampuan kalian. Apabila kemaslahatan dan kemudaratan berkumpul serta mampu untuk meraih keduanya, wajib untuk dilaksanakan semampu yang mungkin. Maknanya tuan-tuan rahmati Allah, apa jua perintah Allah yang datang kepada kita, maka kita kena usahakan untuk mempraktikkan, mengamalkan sebaik yang mungkin. Jika tak mampu tuan-tuan, maafi muskilah, tak menjadi masalah. Cuma fattaqullaha mastata'tum. Kita bertakwa pada Allah dengan apa yang kita mampu. Dan keluasan, kemudahan dalam agama ni tuan-tuan terlalu banyak dalam syariat. Cuma kita kena ketahui. Bila kita tak ketahui tuan-tuan, maka ia akan rasa bebanan ataupun berat. Bila kita akan rasa berat tuan-tuan, bila kita tak tahu. Sebab tu kita kena mengaji, kita kena belajar, kita kena lapangkan diri kita untuk menuntut ilmu agama yang merupakan satu kefarduan tuan-tuan. Nabi SAW bersabda dalam hadis apa? Hadis yang kita biasa dengar tuan-tuan, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu itu merupakan kefarduan ke atas setiap muslim. Ilmu berkaitan dengan fardu ain tuan-tuan. Setiap daripada kita, peribadi, individu, wajib untuk mempelajari ilmu berkaitan dengan fardu ain ini. Baik. Bila kita ketahui tuan-tuan, insya-Allah ia akan jadi mudah. Kita akan melihat keluasan Islam, kemudahan Islam. Yang mana umumnya bila mana orang melihat Islam tu susah, sempit tuan-tuan, bila mana mereka tak mengaji. Bila mana mereka tak menuntut ilmu. Baik, diberikan beberapa contoh hadirin menunjukkan keluasan Islam, pada masa yang sama kemudahan dalam Islam, pada masa yang sama ia merupakan satu bentuk yang berkait dengan kaedah yang kita kongsikan, fattaqullaha mastata'tum, iaitu beberapa contoh tuan-tuan. Di antaranya adalah praktik tayamum apabila tiada didapati air. Islam agama yang mudah tuan-tuan. Apabila tak ada air tuan-tuan, maka kita boleh bertayamum. Maka ia tak boleh dijadikan sebab uzur bila mana tak ada air, so kita pun tak mendirikan salat khas. Tak ada air, tayamum. Umumnya bila mana kita sebutkan perkara berkaitan dengan pentingnya untuk kita belajar ni tuan-tuan, bila kita tak tahu, maka kita akan mengambil satu bentuk kesimpulan, oh tak apalah, tak ada air, so nanti ada air kita buatlah. Sedangkan apa tuan-tuan, ada di sana anjuran berkaitan tayamum. Kemudian pelaksanaan ibadah solat apabila tidak mampu berdiri. Nah, kalau kita berkaitan dengan solat sebagai contoh, kalau kita tak mampu berdiri, maka kita dianjurkan boleh duduk. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, mudah kan? Tak boleh berdiri, duduk. Tak boleh duduk, boleh berbaring. Maka ia merupakan di antara perkara yang sangat mudah. Seperti mana
yang ditunjukkan oleh sahabat Nabi SAW, Imran ibn Husain radhiyallahu ta'ala anhu. Cuma itulah tuan-puan, bila kita belajar, alhamdulillah, ada juga perkara di antara yang kita katakan berkaitan solat duduk macam mana, bagaimana kalau kita nak pelaksanaan solat duduk macam mana, apa sebenarnya petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta kalau kita memang tak boleh nak duduk, adakah mula-mula sekali time takbiratul ihram tu kita kena duduk siap-siap? Kalau yang benar bagaimana tuan-puan? Kalau memang kita boleh berdiri seketika, kita mulakan salat kita dengan berdiri dulu tuan-puan. Berdiri dulu, Allahu Akbar, kemudian baru kita duduk. Jangan siap-siap duduk dah. Sedangkan ketika itu kita boleh berdiri. Berkait dengan apa kita sebutkan, fattaqullaha mastata'tum. Kemudian Nabi SAW kata apa? Wa ma amartukum bih fa'tu bih minhu mastata'tum. Tapi yang paling penting tuan-puan, kita sama-sama belajar insya-Allah. Kadang perkara-perkara asas bila kita tak ulang kaji tuan-puan, mungkin kita dah pernah belajar dulu. Tapi tak menjadi masalah, ataupun apa salahnya untuk kita belajar semula tuan-puan, kita tingkatkan kualiti. Mungkin ada benda-benda yang kita tak ketahui lagi ketika ini masalah. Kemudian pelaksanaan ibadah puasa kepada mereka yang diberikan keuzuran. Ya. Kalau tak mampu berpuasa tuan-puan, maka boleh qada. Cuma kita kena lihatlah apakah keuzuran yang dibenarkan. Pelaksanaan ibadah-ibadah dalam ibadah haji. Ini pun di antara yang diberikan contoh oleh Dr. Umar hafizahullah ta'ala dalam kitab beliau tuan-puan. Sebab tu seronoklah kalau kita cerita berkaitan dengan haji ni tuan-puan, bila kita belajar sangat seronok. Apatah lagi bila kita dipermudahkan dapat melaksanakan apa yang kita pelajari. Subhanallahil azim. Dan ia merupakan satu nikmat yang sangat besar daripada Allah. Dan mungkin saya boleh sebutkan juga tuan-puan rahmati Allah, berkaitan dengan haji ni khasnya tuan-puan, bagi mereka yang belum melaksanakan haji, kena azam dan berusaha bertawakal pada Allah Ta'ala untuk kita dapat melaksanakan ibadah haji. Mungkin kita melihat tak mampu lagi Ustaz. Naam, hadirin yang dirahmati Allah, kita boleh kongsikan setiap tahun tuan-puan kita kena doa pada Allah. Ya Allah, pilihlah hamba ya Allah. Tahun ni ya Allah, tuan-puan kita doa dengan satu bentuk doa yang khusus. Kadang kita doa pada Allah, ya Allah, hamba tak berkesempatan lagi menunaikan haji, ya Allah, pilihlah hamba ya Allah. Tuan-puan, doa yang kita panjatkan itu berbentuk doa yang umum. Tuan-puan, kita nak pergi haji bila? Masalah. So kita kena azam doa yang khusus tuan-puan. Ya Allah, mudahkan hamba dapat menunaikan haji tahun ni ya Allah. Tuan-puan rahmati Allah, setiap tahun kita doa insya-Allah. Pada masa yang sama usahalah. Usaha maksud saya apa tuan-puan? Kena buat simpanan, kena buat satu bentuk persediaan. Kalau kita memang mampu untuk pergi haji segera tuan-puan tanpa kita mengikuti kuota haji. Contoh kalau tabung haji kan dia ada kuota kan. Kuota maksudnya apa? Dia ada giliran-giliran. Jangan kita tunggu giliran-giliran tu tuan-puan, sedangkan kita berkemampuan. Jika kita berkemampuan untuk laksanakan dengan segera tuan-puan, Masya Allah, apa salahnya untuk kita mengikuti haji secara package. Bahkan yakin pada Allah Ta'ala tuan-puan, Allah akan ganti apa yang kita keluarkan kepada Allah Ta'ala. Jangan kita anggap lama lagi Ustaz, kalau ikut giliran saya Ustaz lama sangat lagi ni. Kita pun tak tahu tuan-puan sampai tak giliran kita ketika itu. So kita usahakan untuk segerakan buat usaha tuan-puan. Sedangkan memang ada peluang untuk kita pergi, mungkin mengeluarkan biaya yang agak mahal sedikit tuan-puan ni, tapi apa masalah dia? Dalam keadaan umumnya untuk urusan dunia kita mampu untuk spend tuan-puan ni, dalam urusan dunia kita sanggup untuk korban. Apatah lagi berkaitan dengan ibadah haji tuan-puan, yang merupakan di antara rukun dalam Islam. Maka kita katakan dalam doa-doa kita doa yang khusus. Kita nak pergi haji bila tuan-puan? Khususkan bila kita azam, bila kita berazam, berniat untuk pergi. Dan setelah itu kita bertawakal pada Allah. Dan saya sarankan setiap tahun tuan-puan, terutama yang belum pernah pergi. Yang dah pergi tuan-puan, semua Allah pilih lagi insya-Allah. Kalau kita tanya mereka yang dah pergi haji, umrah ni tuan-puan, hajilah kita sebutkan kan. Umrah dia ada ruang yang luas untuk kita pergi. Bahkan sekarang ni tuan-puan ada peluang untuk pergi umrah, masya-Allah. Siapa yang berkesempatan berpeluang tuan-puan pergi menunaikan umrah. Haji akan datang pun tak tahu tuan-puan kan. Kita pun tak tahu ada peluang tak dalam keadaan ujian pandemik COVID-19 sekarang ni. Kita pun tak tahu. Maka kita katakan setiap tahun kena azam tuan-puan. Contohlah kita kata tahun ni kita azam nak pergi tuan-puan, dalam doa kita doa hari-hari tuan-puan, Allah mudahkan. Kemudian qadarallahu ma syaa fa'al, Allah Taala tentukan kita dijemput Allah Taala sebelum kita dapat menunaikan haji sebagai contoh. Insya-Allah Taala kita akan dapat pahala haji hadirin, ya. Pada masa yang sama juga kita galakkan orang-orang yang lain yang belum pergi tuan-puan
kita galakkan untuk pergi haji sebagai satu bentuk usaha. Mudah-mudahan Allah pilih kita juga. Pada masa yang sama, jika ada di antara hati-hati hamba Allah yang kita usahakan untuk gerakkan, kita usaha untuk kerahkan mereka pergi haji, tuan-puan. Sebab usaha kita untuk sampaikan kepada mereka, mereka diberikan keinginan hidayah taufik oleh Allah, tuan-puan, kita pun akan dapat pahala haji. Nabi sebut dalam hadis yang diriwayatkan Imam Muslim, "Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ili." Barang siapa yang menunjukkan kepada kebaikan, maka dia akan dapat pahala serupa dengan pelaku kebaikan. Maka kita azam insya-Allah. Dan tuan-puan, yakinlah pada Allah, yang pilih kita Allah. Jangan kita lihat kemampuan kita, jangan kita lihat harta kita, tuan-puan. Kita lihat khazanah Allah Ta'ala. Cuma yang paling penting doa sungguh-sungguh dalam hati kita, mohon doa pada Allah, niat sungguh-sungguh, tuan-puan. Selebihnya kita bertawakal pada Allah. Ajaib, tuan-puan. Berapa banyak kisah-kisah yang sangat ajaib berkaitan dengan haji ni yang Allah Ta'ala pilih. Memang tak mampu dalam keadaan, memang tak ada nampak ada peluang, tapi bila Allah nak pilih, tuan-puan, bila Allah Ta'ala nak mudahkan kita, tak ada satu yang boleh menghalang kita. Ya? Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Kemudian pelaksanaan aplikasi dakwah, ataupun kita sebutkan al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Nabi SAW bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dzalika adhaful iman." Kata Nabi SAW, barang siapa di antara kalian yang melihat kemungkaran, maka kalian kena cegah dengan tangan, ataupun kalian kena cegah dengan kuasa kalian. Fa illam yastati', apabila kalian tak mampu, maka ubahlah dengan lisan kalian, perkataan kalian. Fa illam yastati', apabila kalian tak mampu dengan lisan, fa biqalbi, maka kalian cegahlah dengan hati kalian. Dengan tak suka, dengan hati doa semoga Allah mudahkan, maka cegahlah dengan hati kalian. Wa dzalika adhaful iman. Kata Nabi SAW, ia merupakan selemah-lemah iman. Maka itu di antara bentuk yang berkaitan dengan kaedah kita juga, fattaqullaha mastata'tum. Kemudian yang seterusnya, tuan-tuan, dalam permasalahan berkaitan dengan nafkah. Maka kita kena ketahui dan dijelaskan oleh Dr. Umar dalam permasalahan nafkah, tuan-tuan, siapa yang bertanggungjawab untuk mengeluarkan nafkah yang wajib dan dia tak mampu untuk mengeluarkan kesemuanya, maka dia wajib memulakan dengan isterinya, kemudian yang seterusnya, tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala. Maka ikut kemampuan dia, ya? Maka ikut kemampuan dia, apa yang dia mampu, sebab yang mungkin untuk dilaksanakan. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kepada kita kecukupan, tuan-tuan, dalam rezeki dan keperluan kita. Kita jangan mohon kaya raya saja, tuan-tuan, ni sebab apa? Kalau kaya raya saja tapi tak diberikan kecukupan, maka pun tak cukup. Kita mohon pada Allah, semoga Allah Ta'ala memberikan kita kecukupan, insya-Allah. Walaupun tak banyak, bila mana Allah bagi kecukupan, tuan-tuan, masya-Allah, ia akan menjadi sebab keberkahan buat kita. Baik. Kesimpulan, tuan-tuan rahmati Allah, yang pertama sekali, Islam adalah agama yang mudah dan tidak menyusahkan penganutnya. Ia akan jadi mudah, tuan-tuan, bila kita mengaji, bila kita menuntut ilmu. Sebab apa jadi mudah? Sebab kita tahu perintah-perintah Allah, kita tahu di antara bentuk rukhsah, keringanan, kita akan tahu di antara bentuk yang dibenarkan dalam agama. Apabila kita tak tahu, tuan-tuan, maka ia akan menjadi satu bentuk kesusahan, ia akan menjadi satu bentuk bebanan. Masalah kepada siapa? Kepada kita yang tak belajar. Sebab itu kita kena terus belajar, berada di atas jalan menuntut ilmu. Sungguh-sungguh, tuan-tuan, ketika kita menuntut ilmu, insya-Allah Allah SWT pasti akan mudahkan kita. Kemudian, syariat Islam yang suci ditegakkan dengan pelbagai kemudahan dan kelapangan. Sebenarnya mudah, tak ada rukhsah dalam agama, ada kemudahan. Cuma disebabkan kita tak tahu, mungkin kita tak mengaji, kita tak diberikan pendedahan masalah, maka ia akan nampak susah sebenarnya kalau tak mengaji. Kalau mengaji, insya-Allah kita akan rasa mudah. Kemudian yang ketiga, tuan-tuan rahmati Allah, kepentingan untuk terus menuntut ilmu syar'i dan jangan sesekali berputus asa berada di atas jalan. Tuan-tuan, dia tak ada istilah dah terlewat, tuan-tuan, tak ada. Bila Allah mudahkan kita berada di atas jalan menuntut ilmu ni, kita belajar sungguh-sungguh, insya-Allah. Semampu kita, fattaqullaha mastata'tum. Kita berusaha untuk bertakwa pada Allah dengan apa yang kita mampu. Maka berkaitan juga dengan menuntut ilmu ni, semampu kita, tuan-tuan. Mungkin semasa kita muda dulu kita tak berkesempatan ataupun tak berpeluang, mungkin ketika itu kita pun tak mendapat pendedahan, ya. Maka ketika Allah mudahkan kita ketika ini, hadirin,
ataupun ketika apa jua waktu keadaan, maka kita manfaatkan sebaik yang mungkin. Kita belajar sungguh-sungguh, insya-Allah. Kita bagi masa kita menuntut ilmu, dan ruangan untuk menuntut ilmu ni sangat luas, tuan-puan. Apatah lagi di antara hikmah pandemik ni, tuan-puan rahmati Allah, maka kita katakan ruangan untuk kita belajar pun semakin luas. Dulu mungkin kita pun tak tahu, ada kemudahan, boleh rupanya kita belajar secara online ni. Masalah walaupun memanglah berbeza keadaan dia bila kita belajar secara bersemuka, tuan-puan ni, cuma nak ceritanya ada kemudahan. Pro and con lah, tuan-puan yang dirahmati Allah kan. Yang paling penting adalah hati-hati kita, insya-Allah. Semoga Allah Ta'ala mudahkan berada di atas jalan menuntut ilmu, dan semoga kita diwafatkan Allah Ta'ala kembali pada Allah dalam keadaan kita berada di atas jalan menuntut ilmu. Tuan-puan, ketahuilah terlalu banyak keutamaan dan fadilat apabila kita berada di atas jalan menuntut ilmu. Di antara yang Nabi SAW kata, tuan-puan, berkaitan dengan menuntut ilmu ni, jalan menuju ke syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Menuntut ilmu, tuan-puan, merupakan di antara jalan yang menuju syurga Allah SWT, jalan mudah menuju syurga Allah SWT. Man salaka, hadis Nabi SAW, saya lupa tadi dah. Man salaka tariqan yaltamisuhu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang berada di atas jalan menuntut ilmu syar'i, maka Allah SWT akan memudahkan jalannya menuju syurga Allah SWT. Maka hadirin, kita usahakan setiap hari lapangkan masa kita untuk menuntut ilmu agama, insya-Allah. Semoga sebab usaha kita untuk menuntut ilmu ni, tuan-puan, kita semakin dekat dengan Allah, ibadah kita semakin berkualiti, dan yang paling utama kita harap pada Allah. Semoga Allah Ta'ala menerima segala amalan kita, insya-Allah Ta'ala. Baik. Seterusnya, tuan-puan rahmati Allah, kaedah yang ke-37, kaedah yang ketiga pada pagi ini, yang dinukilkan daripada firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam surah Hud ayat yang ke-112. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Fastaqim kama umirta wa ma taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir." Maka tetaplah engkau, wahai Muhammad, di jalan yang benar sebagaimana telah diperintahkan kepadamu, dan juga orang yang bertaubat bersamamu, dan janganlah kamu melampaui batas, sesungguhnya Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Baik. Hadirin yang dirahmati Allah, kaedah ini merupakan di antara kaedah Al-Quran yang sangat agung berkenaan nasihat yang ringkas tetapi maksudnya yang sangat luas. Kaedah Al-Quran yang muhkam ni, tuan-puan, yang sangat jelas, terdapat dalam surah Hud, surah yang sangat agung. Di dalamnya mengandungi penjelasan daripada Allah Ta'ala berkenaan jalan kebenaran, jalan kebatilan, sejarah para rasul yang penuh dengan manfaat dan pelajaran yang bermanfaat. Kisah-kisah tersebut, tuan-puan yang dirahmati Allah, ditutup dengan firman Allah Ta'ala dalam surah Hud, di antaranya dalam ayat 101, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min syai'in lamma jaa'a amru rabbik wa ma zaduhum ghayra tatbib. Dan kami tidak menzalimi mereka, tetapi mereka lah yang menzalimi diri mereka sendiri. Kerana itu tidak bermanfaat sedikit pun bagi mereka sesembahan yang mereka sembah selain daripada Allah. Ketika seksaan Tuhan datang, sesembahan itu hanya menambah kebinasaan bagi mereka. Sehingga firman Allah Ta'ala dalam surah Hud ayat 111 hingga 112, wa inna kullal lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna khabir. Dan sesungguhnya kepada masing-masing yang berselisih itu pasti Tuhanmu akan memberi balasan secara penuh atas perbuatan mereka. Sesungguhnya Dia Maha teliti terhadap apa yang mereka kerjakan. Fastaqim kama umirta wa ma taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Maka tetaplah engkau, wahai Muhammad, di jalan yang benar sebagaimana telah diperintahkan kepadamu dan juga orang yang bertaubat bersama kamu, dan janganlah kamu melampaui batas, sesungguhnya Dia Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala, apabila kita menghayati apa yang Allah Ta'ala nukilkan berkaitan dengan kaedah ini, Allah Ta'ala memerintahkan kepada kita untuk apa? Istiqamah. Apakah yang dimaksudkan dengan istiqamah, tuan-tuan? Apakah yang dimaksudkan dengan istiqamah?
Apakah hikmah Allah Ta'ala memerintahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga pengikut baginda sallallahu alaihi wasallam agar istiqamah? Hadirin, istiqamah ni kita berada di atas jalan kebenaran dengan satu bentuk keteguhan, tuan-tuan, berterusan. Istiqamah ni, tuan-tuan, datang dengan apa? Istiqamah ni datang dengan usaha yang berterusan. Usaha yang berterusan. Bahkan istiqamah merupakan tingkatan karamah yang paling tinggi, seperti yang disebutkan oleh Syekhul Islam Ahmad bin Abdul Halim rahimahullahu ta'ala. Perintah kepada baginda Rasulullah SAW agar istiqamah merupakan perintah agar teguh di atas istiqamah. Sedangkan bagi selain baginda SAW merupakan perintah agar istiqamah dan istiqamah di atas istiqamah. Nabi SAW dah istiqamah, tuan-tuan. Apabila Allah Ta'ala menyatakan bahawa fastaqim kama amart, ia merupakan kama umir, ia merupakan satu bentuk perintah kepada Nabi SAW agar teguh di atas istiqamah. Adapun selain daripada Nabi, merupakan yang antara bentuk perintah kepada kita juga adalah kita diperintahkan untuk istiqamah, mula-mula istiqamah, kemudian istiqamah di atas istiqamah. Bagaimana untuk istiqamah, tuan-tuan? Kita kena senantiasa berusaha untuk membawa diri kita di atas jalan menuntut ilmu satu. Kita kena sentiasa bawa diri kita, tuan-tuan, dengan suasana agama. Kita kena bentuk suasana, tuan-tuan. Kita kena berusaha untuk berada di lingkungan suasana yang baik. InsyaAllah ta'ala kita akan dapat istiqamah. Apa di antara doa yang sering kali dipanjatkan oleh Nabi SAW? Seperti yang disebutkan oleh para sahabat Nabi atau ummahatul mukminin yang meriwayatkan hadis ini. Apa di antara doa yang sering kali dibaca oleh Nabi SAW? Nabi baca doa apa, tuan-tuan? Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. Dalam riwayat yang lain, ya musarrifal qulub, sarrif qalbi ala dinik. Wahai Rabb yang membolak-balikkan hati, tetap teguhkan hati hamba di atas agama. Hati kita berbolak-balik, tuan-tuan, rahmati Allah. Yang paling penting adalah bagaimana kita harap pada Allah agar Allah Ta'ala berikan kita keteguhan hati, istiqamah, sehingga kita diwafatkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Istiqamah hati akan terzahir dengan istiqamah zahir anggota tubuh badan. Bagaimana kita nak melihat hati kita istiqamah di atas kebenaran ataupun tidak, tuan-tuan? Kita akan melihat daripada apa yang kita zahirkan melalui perbuatan kita. Bahkan apa juga bentuk keimanan, tuan-tuan, dia kena dizahirkan dengan perbuatan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak memandang pada rupa para sekalian. Allah Taala tak memandang pada harta benda kalian, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Tetapi Allah SWT memandang pada hati-hati kalian dan juga amalan-amalan kalian. Hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala, kita tak boleh mengatakan bahawa hati kita hanya bersih bila mana kita tanpa dibuktikan dengan perbuatan, tuan-tuan. Karena orang duk kata apa? Kamu nampak saya macam ni je. Biasa perkataan ni disebutkan oleh siapa, tuan-tuan? Disebutkan oleh mereka yang umumnya jauh daripada perintah Allah dan mungkin berada di atas jalan, mungkin mereka tak tahu umumnya. Kamu lihat je saya zahir macam ni, saya tak menutup aurat sebagai contoh. Nampak je saya macam ni, tapi sebenarnya hati saya baik. Hati saya baik. Jangan kita melihat daripada zahir. Nah, tuan-tuan, agama ni memang dia bukan sahaja hati kena baik, tuan-tuan, zahir pun kena baik. Sebab apa? Perintah Allah untuk kita usaha untuk baiki hati kita, pada masa yang sama zahir kita pun kena baik, tuan-tuan. Maksudnya adalah, kalau kita kata hati kita baik, buktinya kena dizahirkan, tuan-tuan. Sebagai contoh, seorang mukmin, seorang muslimah, mukminah masalan, bila kata hatinya baik, tuan-tuan, dia kena usaha untuk menzahirkan dengan ketaatan kepada Allah, dengan menutup aurat dia. Walaupun kita katakan, insya-Allah Ta'ala, kita tak hukum secara zahir, tuan-tuan, rahmati Allah. Cuma zahir tu merupakan di antara bentuk penilaian sebagai seorang mukmin, sebagai seorang mukminah. Dia kena diperintahkan Allah untuk menutup aurat sebagai contoh, tuan-tuan. Diperintahkan Allah untuk mengerjakan salat, masalah. Diperintahkan Allah Ta'ala untuk mengeluarkan zakat, diperintahkan Allah Ta'ala untuk mengerjakan puasa, ibadah haji. Walaupun kita katakan, tuan-tuan, rahmati Allah, mungkin secara zahirnya apabila ada di antara hamba-hamba yang belum menutup aurat, masalah, tetapi dia mentaati perintah Allah. Mudah-mudahan dengan sebab ketaatan dia kepada Allah,
insya-Allah suatu masa nanti dia akan menutup aurat. Cuma nak cerita tuan-tuan, apa yang ada dalam hati kita ia akan zahir daripada tubuh badan kita. Kalau betul hati kita baik tuan-tuan yang dirahmati Allah, insya-Allah taala amalan kita pun baik. Dia tak boleh nak kata hati baik tapi zahir tuan-tuan perintah-perintah Allah diabaikan, perintah-perintah Allah ditinggalkan. Okay. Terima kasih Puan Syahira. Kan dinukilkan juga dalam doa daripada Al-Quranul Karim, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wahai Tuhan kami, wahai Rabb, jangan engkau palingkan hati kami setelah engkau memberikan hidayah kepada kami. Ya Allah. Dan berilah kami rahmat, sesungguhnya engkau adalah zat yang banyak pemberian rahmat daripada engkau, ya Allah. Hadirin tuan-tuan yang dirahmati Allah, zahir kita kena baik tuan-tuan, seperti mana hati kita baik. Bila kita kata hati kita baik, amal kita pun kena baik. Kita kena usahakan untuk memaksimumkan sebaik yang mungkin nikmat-nikmat yang Allah bagi kepada kita. Walaupun kita katakan tak semestinya bila mana luaran baik, hati baik. Nah, tapi kena luaran baik tuan-tuan, insya-Allah hati pun akan baik. Dia tak boleh nak kata kamu nampak je zahir luaran macam ni tapi hati saya baik. Nah, hati yang baik akan dizahirkan dengan amalan yang baik. Seperti yang dijelaskan oleh para ulama. Kemudian hadirin yang dikasihi sekalian, perintah Allah Ta'ala agar hamba-Nya berusaha untuk istiqamah di atas jalannya. Mungkin sebelum tu tuan-tuan rahmati Allah Ta'ala, ada beberapa ayat Al-Quranul Karim yang dinyatakan oleh Dr. Umar yang kita boleh ambil manfaat tuan-tuan berkaitan dengan istiqamah ni, berkaitan dengan konsisten dalam mentaati segala perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya adalah ayat Quran yang kita memang baca seharian tuan-tuan, minimum 17 kali. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, berikanlah hidayah kepada kami berupa jalan yang lurus. Hadirin, doa hidayah ni kita kena mohon pada Allah. Sungguh-sungguh tuan-tuan, kita kena mohon pada Allah agar Allah Ta'ala beri hidayah pada kita. Nabi SAW berdoa dalam doa Nabi tuan-tuan, seperti yang disebutkan dalam hadis dari Nabi SAW, Allahumma inni as'alukal huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ya Allah, berikanlah hidayah kepada hamba. Nabi SAW tuan-tuan mohon hidayah kepada Allah. Allahumma inni as'alukal huda. Ya Allah, berikanlah kepada hamba hidayah. Wat-tuqa, berilah kepada hamba ketakwaan kepada engkau. Wal-afaf, berikanlah hamba tuan-tuan suatu perkara yang hamba tak ingini dijauhi. Wal-ghina, dan diberikan kepada hamba kekayaan jiwa. Hadirin yang dirahmati Allah, hati kita ni berbolak-balik tuan-tuan. Kita tak tahu apa yang akan berlaku. Sebab itulah kita kena usaha untuk konsisten istiqamah. InsyaAllah banyakkan berdoa. Bentuk suasana tuan-tuan. Di rumah kita kan, kita kena usahakan untuk bentuk suasana agama. Keluarga kita bersama, kita kena usaha untuk ada cerita-cerita agama tuan-tuan. Jangan rasa malu untuk cerita agama sesama anak isteri kita. Sebab suasana ni tuan-tuan, kalau kita tak bawa suasana yang baik, maka kita akan pergi ke suasana yang sebaliknya. Dan umumnya iman kita tuan-tuan terkesan dengan suasana. Sebab itu kita perlu kepada suasana yang baik. Hatta rakan-rakan kita tuan-tuan, umumnya kita berkawan dengan semua orang. Tapi untuk kita jadikan sahabat tuan-tuan, untuk kita jadikan rakan karib, rakan akrab, kita kena pilih mereka-mereka yang dekat dengan Allah Ta'ala. Mereka-mereka yang senantiasa mengingatkan kita kepada kehidupan akhirat. Sebab apa? As-sahib sahib. Orang yang kita rapat ni tuan-tuan, ia akan memberikan kesan kepada diri kita. Orang yang kita rapat tuan-tuan akan membentuk diri kita. Bagaimana untuk kita menilai diri kita tuan-tuan? Kita kena melihat siapa yang kita rapat. Semua itu akan berikan kesan kepada diri kita. Ya. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Asy-Syura. Nah. Surah Asy-Syura. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Dalam surah Asy-Syura ayat 13 hingga 14 tuan-tuan ni. Kemudian sehingga firman Allah Ta'ala, فَلِذَلِكَ فَادْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ. Allah SWT telah mensyariatkan kamu tentang agama apa yang telah kamu diwasiatkannya kepada Nabi Nuh,
dan apa yang telah kami wahyukan kepada kamu dan apa yang telah kami wasiatkan kepada Ibrahim, Musa dan Isa, iaitu tegakkanlah agama dan janganlah kamu berpecah belah tentangnya. Sehingga Allah berfirman, maka disebabkan itu serulah mereka kepada agama ini dan tetapkanlah sebagaimana diperintahkan kepada kamu dan janganlah mengikuti hawa nafsu mereka. Ya, Allah Ta'ala perintahkan kepada kita untuk istiqamah. Kemudian Allah SWT juga memerintahkan dengan asas ni tuan-tuan rahmati Allah kepada para anbiya yang lain, seperti mana yang Allah Ta'ala nyatakan kepada Nabi Musa dan juga Nabi Harun alaihi wassalam dalam surah Yunus ayat yang ke-89. Surah Yunus ayat yang ke-89, Allah berfirman, qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'anni sabilal ladzina la ya'lamun. Allah SWT berfirman, sesungguhnya telah diperkenankan permohonan kamu berdua, sebab itu tetaplah kamu berdua pada jalan yang lurus dan janganlah sekali-kali kamu mengikuti jalan orang-orang yang tidak mengetahui. Juga merupakan di antara peringatan daripada Allah SWT agar berada di atas jalan yang lurus. Kemudian Allah SWT juga berfirman mengingatkan berkaitan dengan kisah para rasul tuan-tuan dalam suratul An'am ayat yang ke-87 hingga 88. Allah berfirman, wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratim mustaqim. Dzalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Dan kami lebihkan pula darjat sebahagian dari ayah-ayah mereka, keturunan dan saudara-saudara mereka, dan kami telah memilih mereka untuk menjadi para nabi, para rasul, dan kami menunjuki mereka ke jalan yang lurus. Itulah petunjuk Allah yang dengannya Dia memberi petunjuk kepada siapa yang dikehendakinya. Kemudian tuan-tuan rahmati Allah, dalam surah Fussilat ayat yang ke-30, ya Allah, Allah SWT berfirman, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Dalam surah Fussilat ayat ke-30 tuan-tuan, ia merupakan satu ayat yang memberikan khabar gembira daripada Allah SWT kepada hamba-hambanya yang berusaha untuk istiqamah di atas agamanya tuan-tuan. Allah Ta'ala menyatakan bahawa sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Rabbuna Allah, wa Rabb kami adalah Allah Azza wa Jalla, thumma istaqamu, kemudian mereka meneguhkan pendirian mereka, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah. Maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan, janganlah kamu takut dan janganlah kamu bersedih hati, dan gembirakanlah kamu dengan syurga yang telah dijanjikan Allah kepada kamu. Ya Allah, tuan-tuan, betapa utamanya, pentingnya untuk kita senantiasa berusaha untuk istiqamah. Bagi mereka yang berusaha untuk istiqamah itu, tuan-tuan, Allah Ta'ala akan mengirimkan malaikat meneguhkan pendirian mereka. Tuan-tuan, ujian kita, di antara ujian yang paling besar adalah ketika mana khatimah kita tuan-tuan, ketika mana kita sedang nazak, ketika mana sedang sakaratul maut, ketika mana kita hampir meninggal dunia. Waktu itulah tuan-tuan, iblis la'anahumullahu ta'ala akan sentiasa berusaha. Bahkan itulah jalan yang terakhir, waktu yang terakhir iblis akan menghasut manusia ataupun orang yang beriman kepada Allah tuan-tuan untuk menyelisihi ataupun mengingkari Allah. Bagi mereka yang istiqamah tuan-tuan, Allah Ta'ala akan mengirimkan malaikat kepada mereka sebelum mereka tinggalkan dunia ni. Malaikat akan menyatakan kepada mereka, memberikan mereka berita gembira tuan-tuan. La takhafu wa la tahzanu, jangan kamu takut, jangan kamu bersedih. Wa abshiru bil jannati allati kuntum bihi tu'adun, dan akan dikhabarkan kepada mereka tuan-tuan syurga yang dijanjikan buat mereka. Sebab itu di antara rezekinya Allah, semoga Allah memberikan kita rezeki seperti itu tuan-tuan ni. Bila mana hamba-hamba Allah yang Allah Ta'ala jemput dalam keadaan yang baik, dalam keadaan yang husnul khatimah, hadirin, Allah Ta'ala akan mengirimkan malaikat kepada mereka, memberikan mereka satu bentuk ketenangan, janji Allah. Hadirin yang rahmati Allah, apabila kita membaca hadis-hadis Nabi SAW berkaitan dengan sakaratul maut tuan-tuan, sebenarnya apabila kita nak meninggal dunia tuan-tuan, akan dibentangkan terlebih dahulu dah tempat kita akan berada di mana. Secara umumnya, jika roh seorang mukmin itu merupakan roh orang yang beriman pada Allah, akan dibentangkan kepadanya neraka
yang akan dikatakan kepadanya, inilah neraka Allah Ta'ala yang jika kamu kufur pada Allah, kamu akan masuk ke dalamnya. Dan Allah Ta'ala bentangkan syurga kepada mereka setelah itu, tuan-tuan, yang akan menjadi satu bentuk ketenangan, kegembiraan, kebahagiaan yang abadi, tuan-tuan. Sebaliknya, bila mana seorang yang kufur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, akan dibentangkan kepada mereka syurga yang dikatakan juga kepada mereka, jika kamu mentaati perintah Allah dekat muka bumi ini, sebenarnya inilah tempat kembali kamu. Tetapi sebaliknya, kamu kufur pada Allah, kamu melanggar perintah Allah Ta'ala, dibentangkan pula keadaan neraka Allah Ta'ala kepadanya, dan itu merupakan satu bentuk penyesalan, satu bentuk kerugian, satu bentuk azab yang paling azab, tuan-tuan, di antaranya kepada mereka yang kufur kepada Allah SWT. Maka akan dicabut roh tersebut dengan ganas, tuan-tuan, dengan kasar oleh malaikat maut, yang diberikan satu bentuk perumpamaan seperti mana dimasukkan ke dalam mulut, tuan-tuan, ke dalam tubuh badan seorang yang kufur pada Allah tu dahan yang berduri. Bila dimasukkan dahan yang berduri, tuan-tuan, kemudian dicabut dengan keras. Tuan-tuan bayangkan betapa sakitnya kematian bagi mereka yang kufur pada Allah SWT. Bagi orang beriman pula, tuan-tuan, memang akan merasakan sakarat. Tetapi ia diumpamakan seperti mana menarik rambut dalam tepung, tuan-tuan. Maknanya betapa lembutnya keadaan kematian bila mana mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mematikan kita semua, insya-Allah Ta'ala, dalam keadaan yang baik, dalam keadaan kita beriman pada Allah SWT, dalam keadaan kita mentaati perintah Allah SWT, dalam keadaan kita sujud kepada Allah, tuan-tuan. Di antara perkara yang kita kena mohon, tuan-tuan. Sebab apa? Pengakhiran kita akan menentukan bagaimana keadaan kita dekat akhirat. Pengakhiran inilah, tuan-tuan, pengakhiran inilah yang kita kena sangat risau, tuan-tuan. Kita kena banyak doa pada Allah. Semoga Allah matikan kita dalam keadaan yang baik, dalam keadaan kita taat perintah Allah. Sebab ia akan tentukan macam mana kehidupan kita seterusnya, tuan-tuan. Allah Ta'ala menilai pada penghujung kita, pengakhiran kita, tuan-tuan. Kita kena berbaik sangka dengan saudara-saudara Islam kita yang lain. Hatta mereka yang belum beriman, tuan-tuan, apatah lagi mereka yang belum beriman ni, mereka yang baik sebagai contoh, mereka yang mempunyai akhlak yang baik masalah, tapi mereka belum beriman, kita kena berbaik sangka, tuan-tuan. Kita kena doa hidayah untuk mereka. Sebab apa? Kita tak ketahui hati ini milik Allah. Hati ini berbuat balik yang merupakan milik Allah SWT. Allah Maha berkuasa untuk berikan hidayah kepada siapa yang Allah kehendaki. Pada masa yang sama, tuan-tuan, didik hati kita untuk apa? Jangan menganggap kita ni lebih baik daripada orang lain. Itu merupakan di antara belitan iblis, tipuan iblis kepada kita. Iblis nantiasa akan meracuni pemikiran hati kita, tuan-tuan, untuk kita katakan kita lebih baik daripada orang lain. Sedangkan tidak demikian, tuan-tuan. Allah Maha mengetahui hati-hati kita. Pada masa yang sama, kita kena usahakan untuk memperbaiki diri kita. Pada masa yang sama, kita dakwah orang lain. Apa yang disebutkan oleh Syekh Mustafa Masyhur rahimahullah dalam kitab beliau, tuan-tuan, berkaitan dengan tariqatul da'wah ataupun uslubud da'wah, berkaitan dengan dakwah, tuan-tuan, aslih nafsak wad'u ghairak. Kata beliau dalam kitabnya, tuan-tuan, perbaikilah diri kalian, islahlah diri kalian, pada masa yang sama kalian ajak manusia yang lain. Tuan-tuan, dalam keadaan kita berada di atas jalan memperbaiki diri kita, jangan kita lupa untuk ajak orang lain kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin, kita baik sangka kepada orang yang lain. Mungkin kita melihat sekarang ni ramai di antara orang yang lain masih jauh dari perintah Allah, tuan-tuan. Kita kena berbaik sangka, insya-Allah Taala semua Allah bagi hidayah buat mereka. Kita dakwahkan mereka, tuan-tuan. Kita ajak mereka kepada Allah Taala. Pada masa yang sama, kita berada di atas jalan menuntut ilmu, membersihkan diri kita, memperbaiki diri kita. Jangan kita mudah tertipu dengan iblis. Dan ia merupakan satu bentuk sifat iblis, tuan-tuan, bila mana menganggap orang dirinya lebih baik daripada orang lain. Apa perkataan Allah Ta'ala, apa perkataan iblis yang Allah Ta'ala rakamkan di dalam Al-Quran, yang merupakan di antara sebab iblis dicampakkan, tuan-tuan, dikeluarkan daripada syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan ia merupakan di antara bentuk pengingkaran iblis, tuan-tuan, bila mana mereka menganggap mereka itu lebih baik daripada Adam AS. Mereka kata apa? Allah Ta'ala rakamkan di dalam Al-Quran Al-Karim, aku lebih baik, aku lebih baik daripada Adam AS. Adam AS Allah Ta'ala ciptakan daripada tanah, aku diciptakan daripada api. Di antara sifat kibir, tuan-tuan, yang rahmati Allah. Semoga hati-hati kita dibersihkan Allah, disucikan Allah daripada sifat-sifat yang buruk. Kemudian keutamaan istiqamah, tuan-tuan. Keutamaan istiqamah seperti mana yang kita sebutkan sebentar tadi, Allah Ta'ala akan memberikan satu bentuk janji Allah. Malaikat akan datang, tuan-tuan, memberikan khabar gembira, memberikan satu bentuk semangat untuk jangan takut, jangan bersedih, tuan-tuan.
dan semoga Allah Ta'ala memberikan kita istiqamah. Kita mohon doa kepada Allah dengan doa-doa yang dikongsikan oleh Puan Syahira dekat ruangan chat ni tuan-puan ni, beberapa doa yang dinukilkan daripada Quran, daripada hadis-hadis Nabi SAW. Semoga Allah Ta'ala memberikan kita istiqamah. Karamah yang paling tinggi adalah istiqamah dengan perintah Allah dan sunnah Nabi SAW, seperti mana yang disebutkan oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullahu ta'ala dalam kitab beliau Majmu'ul Fatawa, tuan-puan. Kata beliau rahimahullah, sesungguhnya tingkatan karamah yang paling tinggi adalah istiqamah dalam istiqamah. Maka tidaklah Allah Ta'ala memuliakan seorang hamba dengan sesuatu yang sebanding dengan pertolongannya untuk melakukan sesuatu yang dicintai dan diredai, dan menambahkan kepadanya dengan sesuatu yang boleh mendekatkan kepadanya dan mengangkat darjatnya dengan sesuatu itu. Hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala, dinukilkan perkataan Ibn Rajab Al-Hambali rahimahullahu ta'ala dalam kitab beliau Jami' Ulum wal Hikam. Kata Ibn Rajab Hambali rahimahullah, maka asas daripada istiqamah adalah istiqamahnya hati di atas tauhid, sebagaimana Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu dan para ulama yang lain telah menafsirkan firman Allah Subhanahu wa taala, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, sesungguhnya Allah, orang-orang yang mengatakan Tuhan kami ialah Allah, kemudian mereka menungguhkan pendirian mereka. Apa nafsiran Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu pada ayat ini, tuan-puan? Sesungguhnya mereka tidak menoleh kepada yang selain daripada Allah. Apa wujud bentuk keadaan mereka? Yakin pada Allah, takut kepada Allah, mengagungkan Allah, mengharap kepada Allah, mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada masa yang sama, mereka senantiasa berusaha untuk mendidik hati-hati mereka agar berada di atas jalan istiqamah. Karamah yang paling tinggi, tuan-puan, adalah istiqamah. Semoga Allah Ta'ala menetapkan hati-hati kita insya-Allah dalam ketaatan, sehinggalah kita dijemput oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah. Kemudian yang terakhir sekali, tuan-puan rahmati Allah, keutamaan untuk kita mentadabburi Al-Quranul Karim. Keutamaan untuk kita mentadabburi Al-Quranul Karim. Semoga asbab usaha kita untuk mempelajari Al-Quran, insya-Allah memahami Al-Quran, menghayati Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita insya-Allah dapat mengamalkannya. Tuan-puan yang dirahmati Allah, di antara nikmat yang besar yang Allah berikan pada hamba-hambanya bila Allah mudahkan mereka dapat memahami agama. May yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah Ta'ala inginkan kebaikan kepadanya, maka Allah akan memberikan mereka kefahaman dalam agama. Nak faham agama ni, tuan-puan rahmati Allah, dia kena belajar. Di antara ilmu yang sangat penting untuk kita pelajari adalah berkaitan dengan Al-Quranul Karim. Kita usahakan bersama untuk memahami Al-Quran. Sekian lama, tuan-puan, kita membaca Al-Quran, tapi kita mungkin tak faham lagi, kita usahakan untuk memahaminya. Bahkan dinukilkan perkataan Imam Mujahid rahimahullah ta'ala, seperti seingat saya yang dinukilkan oleh Ibn Kathir rahimahullah, satu ayat yang kita usaha untuk fahami, tuan-tuan, satu ayat Al-Quran yang kita tadabburi lebih utama berbanding kita membaca keseluruhan Al-Quranul Karim tetapi tanpa kita memahaminya. Sebab itu sangat penting untuk kita mentadabburi Al-Quranul Karim. Bahkan para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in, di antara contoh yang mereka tunjukkan kepada mereka, tuan-tuan, mereka usaha untuk memahami, mentadabburi 5 ayat Al-Quran. Ya, 5 ayat Al-Quran diusahakan untuk memahami, mentadabburi, mengamalkannya. Setelah itu baru mereka akan berpindah dengan ayat-ayat yang lain. Ala kulli hal, hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memudahkan kita dapat istiqamah insya-Allah sehingga akhir hayat kehidupan kita. Hadirin, bagaimana untuk kita istiqamah di antara ni? Kita usahakan untuk ajak orang lain juga. Ajak orang lain untuk sama-sama berbuat kebaikan, insya-Allah Allah SWT akan beri kita hidayah berbentuk istiqamah. Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan ucapkanlah perkataan yang benar, yakni la ilaha illallah. Apa di antara manfaatnya, tuan-tuan? Janji Allah Ta'ala, yuslih lakum a'malakum, Allah Ta'ala akan memperbaiki diri kamu, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah SWT juga akan ampunkan dosa-dosa kamu, wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka sesungguhnya ia berada di atas jalan, ia mendapat kejayaan yang sangat agung ataupun sangat besar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala,
Bila kita usaha untuk ajak manusia kepada Allah, Allah akan bagi hidayah untuk kita. Janji Allah, hidayah itu akan Allah berikan untuk kita terlebih dahulu. Bila kita buat dakwah tuan-tuan, bila kita ajak manusia kepada Allah, bila kita ajak manusia kepada jalan menuntut ilmu tuan-tuan, Allah Ta'ala akan baiki diri kita terlebih dahulu. Amalan kita akan diperbaiki terlebih dahulu tuan-tuan. Pada masa yang sama Allah ampun dosa kita. Pada masa yang sama Allah SWT ampun dosa kita. Dan pada masa yang sama tuan-tuan, Allah perintahkan, Allah nyatakan bahawa barang siapa yang mentaati Allah, mentaati Rasul, maka dia berada di atas jalan kebenaran dan akan mendapat kejayaan yang sangat agung. Hadirin yang dirahmati Allah, ajak orang yang lain tuan-tuan untuk sama-sama buat kebaikan. Hatta kalau kita usaha untuk ajak orang lain tuan-tuan, sebenarnya pahala itu akan kembali buat kita. Kebaikan itu akan kembali buat kita terutamanya. Janji Allah, mereka yang sampaikan dakwah. Adapun yang kita dakwahkan tuan-tuan, terpulang pada Allah Ta'ala. Kewajipan kita untuk menyampaikan. Kewajipan kita untuk kita mengajak orang lain. InsyaAllah Ta'ala asbab usaha kita untuk ajak orang lain, ya, untuk khabarkan kepada orang lain, untuk dakwahkan orang lain tuan-tuan, Allah Ta'ala perbaiki diri kita, Allah Ta'ala islah diri kita, Allah Ta'ala ampun dosa-dosa kita, Allah Ta'ala pelihara keluarga kita tuan-tuan. Mudah-mudahan dengan sebab usaha itu juga kita dapat istiqamah. Wallahu Ta'ala a'lamu bis-shawab. Alhamdulillah tuan-tuan yang dirahmati Allah, kesimpulannya, alhamdulillah pagi ini kita berkongsi berkaitan dengan 3 kaedah yang sangat bermanfaat daripada Al-Quranul Karim. Kaedah yang pertama berkaitan dengan kaedah doa tuan-tuan, ataupun hubungan yang sangat agung berkaitan dengan akidah, berkaitan dengan doa. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Kemudian kita kongsikan kaedah kita yang kedua berkaitan dengan fattaqullaha mastata'tum, bertakwalah kepada Allah mengikut kesanggupan kamu, kemampuan kamu. Kemudian yang ketiga tuan-tuan, kaedah kita kongsikan pada pagi ini berkaitan dengan istiqamah. Fastaqim kama umirta. Seolah-olah 3 perkara yang berkaitan dengan doa, berkaitan dengan bertakwa pada Allah mengikut kemampuan kita, kemudian agar kita dapat istiqamah. Semoga 3 kaedah yang kita kongsikan insya-Allah Ta'ala mudah-mudahan bermanfaat, khasnya diri saya terutamanya, dan semoga tuan-tuan juga beroleh sesuatu yang bermanfaat pada pagi ini insya-Allah. Wallahu Ta'ala alam bisawab. Silakan jika ada persoalan. Ada persoalan? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Puan Azia. Okey, nak tanya Ustaz tentang kaedah yang ke-35 iaitu berdoa. Okey, Ustaz kata tadi kita kena banyakkan berdoa dan memperpanjangkan kita punya doa, ya. Okey, bagi yang kita yang tidak banyak menghafal doa ni, boleh tak kita berdoa dengan memegang buku-buku doa Ustaz? Nah, baik. Terima kasih. Okay. Sama pun. Boleh. Boleh tak kita berpegang buku ketika berdoa? Boleh. Bahkan itu di antara usaha kita sementara kita berusaha untuk menghafalnya insya-Allah. Mungkin ialah tuan-tuan kita faham dalam keadaan masing-masing kemampuan, hatta lagi kalau kita dah semakin meningkat usia kita tuan-tuan, kan mungkin hatta saya pun tuan-tuan dah meningkat usia dah. Mungkin sebelum semasa muda ni mudahlah untuk menghafal. Bila meningkatnya usia tuan-tuan, nak menghafal memang agak berat. Maka dalam tempoh semasa kita berusaha untuk menghafal doa-doa daripada Quran, doa-doa daripada hadis, maka tak menjadi masalah untuk kita pegang buku semasa kita berdoa. Contohlah tuan-tuan, jangan lupa untuk kita baca sekali lah. Contoh kita baca bahasa Arab. Kalau kita faham, alhamdulillah. Kita tak faham, semasa kita baca doa tu, kita tengok buku, kita baca doa bahasa Arab, kita baca juga doa dalam bahasa Melayu, supaya hati kita lebih khusyuk tatkala kita berdoa. Dalam keadaan itu tuan-tuan, kita azam juga insya-Allah untuk kita hafal. Sebab ia memang berbeza bila kita baca dengan kita hafal. Bila kita hafal tuan-tuan, ia akan lebih dekat kepada kekhusyukan. Tapi tak ada masalah lah kalau kita tak hafal lagi, kita boleh baca dengan buku. Hatta kalau kita lihat suasana semasa wukuf dekat Arafah tuan-tuan ni, maka kita lihat ramai orang memang dia tulis doa kan, dia tulis doa panjang-panjang dia tulis. Mula-mula semasa pertama sekali saya pergi haji dulu tuan-tuan, saya melihat sempat ke bacanya doa panjang-panjang ni. Kadang orang ada 5, 4, 7 lembar, 8 lembar tuan-tuan ni dia tulis, memang dia siap-siap tulis untuk lebih mudah lah kot kan, mohon pada Allah. Maka memang sempat tuan-tuan ni, memang sempat. Ada masa yang sangat panjang semasa kita wukuf dekat Arafah, masa yang sangat panjang untuk kita berdoa. Hatta sebenarnya itu satu bentuk latihan insya-Allah. Kalau kita boleh berdoa panjang-panjang.
di waktu-waktu yang lain. Wallahu a'lam bissawab. Tak menjadi masalah Puan Aziz. Ya, hanya okey macam ni Ustaz. Doa yang paling baik ialah doa semasa dalam solat kan Ustaz, Ya, betul. Ya, okey masa kita bersujud ya, tapi kadang-kadang ialah dalam masa bersujud tu mungkin tak banyak doa-doa yang kita hafal. Dan doa dalam bahasa Melayu tak boleh kan ya. So kita Puan Aziz dalam hati boleh? dalam hati boleh ya. Maka, tapi nak atur betul, ayat tu kadang-kadang ya nak atur ayat tu mungkin kadang-kadang tak berapa cantik dia punya doa kita kan ya. Tapi bila kita lepas solat tu kita baca buku doa-doa munajat dan sebagainya, itu lebih ya Ustaz, lebih lebih apa ya, lebih berkesan rasanya. InsyaAllah ya. Betul, sangat bermanfaat. Terima kasih Ustaz. So, perkongsian yang sangat bermanfaat daripada Puan Aziz. Terima kasih. Sebab tu hadirin, yang terbaik memang doa yang terbaik ketika mana kita mengerjakan salat. Cuma kalau kita mengerjakan solat fardu secara berjemaah tuan-puan, kita kena ikut imam lah. Jangan pula tak ikut imam, kena ikut imam. Kalau imam, kata Nabi SAW, ju'ilal imam yu'tamma bih. Dijadikan imam untuk diikuti. Kalau kita nak doa paling panjang semasa solat tuan-puan, semasa kita mengerjakan solat sunat. Ataupun ialah kalau kita solat fardu bersendirian. Tapi kalau kita ikut imam, kena ikut imam. Kalau imam dah bangkit untuk tahiyat akhir masalah, so kita pun bangkit. Cuma dalam ketika mana kita mengerjakan salat sunat tuan-puan, maka tak menjadi masalah untuk kita lama-lama sujud doa kita rukuk masalah. Setelah kita baca zikir-zikir yang Nabi SAW baca semasa rukuk, kita boleh baca doa dalam bahasa Melayu, tapi dalam hati tuan-puan ni jangan dizahirkan. Kemudian macam Puan Aziz sebutkan tadi setelah salat fardu masalah. Sebab itu tuan-puan rahmati Allah Azza wa Jalla, di antara waktu yang mustajab doa adalah setelah kita menunaikan salat fardu. Nah, sebab itu sebaik-baiknya tuan-puan setelah salat fardu kita doa sendiri tuan-puan, kita doa masing-masing. Maka itu lebih utama sebab setiap daripada kita masing-masing ada hajat masing-masing tuan-puan. Setiap daripada kita mempunyai keinginan doa yang kita masing-masing nak panjatkan pada Allah. Berbeza-beza kan. Sebab itu lebih utama untuk kita berdoa bersendirian. Kalau kita Ustaz, ya silakan. saya nak tanya, kalau contohlah kan kita doa lepas solat kan, perlu tak kita tukar-tukar ayat doa tu, ataupun boleh tak kita guna doa yang sama untuk setiap kali solat? Ataupun perlu kita macam tukar-tukar doa ke, tukar-tukar cara kita buat ayat tu ke? Boleh. Fleksibel lah Puan Syairah. Tak menjadi masalah. Cuma kadang memang kita ada doa-doa yang kita memang dah hafal kan masalah. Doa-doa yang kita dah hafal. Sebagai contoh, kalau kita hafal doa-doa dalam bahasa Arab, sebagai contoh ada beberapa doa tuan-puan yang kita temui dalam doa-doa Nabi SAW ni tuan-puan. Ada beberapa doa yang Nabi ajar, yang Nabi sebut dalam hadis tersebut ataupun yang seperti yang diriwayatkan dalam hadis, bila mana seseorang membaca doa-doa tersebut tuan-puan, maka doanya akan dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Maka ini di antara doa-doa yang kita boleh pelajari, yang kita boleh hafal, yang kita boleh baca berulang kali. Pada masa yang sama dalam setiap doa kita boleh baca tuan-puan. Mudah-mudahan dengan sebab tu Allah Ta'ala terima doa kita. Ada di antara doa yang Rabbana atina. itu di antara dalam Al-Quran, Rabbana atina fid dunya hasanah. Bahkan itu di antara doa yang Nabi SAW baca, sering kali baca juga. Ada doa daripada hadis Nabi SAW yang Nabi yang dinukilkan, bila mana seorang sahabat tu tuan-puan dia baca doa tu, Nabi kata apa? Doa tu akan dikabulkan. Sebab apa? Dalam doa tu mengandungi puji-puji Allah dan sifat-sifat Allah. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd, la ilaha illa anta wahdaka la syarika lakal mannan, badi'us samawati wal ard, ya dzal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Kemudian ada di antara doa lagi tuan-puan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ini dua doa tuan-puan yang saya ingat ketika ni, yang kita baca dalam doa kita tuan-puan, insya-Allah doa kita akan dikabulkan. Allah Ta'ala akan terima doa kita. Sebab apa? Nabi SAW sebut, atau kama qala, sahabat-sahabat, ada di antara sahabat Nabi doa dengan ucapan tu tuan-puan, Allah Ta'ala kabul doa ni. Allah Ta'ala akan kabul doa ni. Maka apa yang saya nak sampaikan dekat sini adalah, doa tak ada menjadi masalah tuan-puan. Untuk kita berdoa ni paling mudah, sementara kita nak hafal doa Quran, doa hadis Nabi, paling kurang tuan-puan dalam doa kita mula-mula sekali kena puji Allah Ta'ala. Kalau kita boleh dapat puji-pujian daripada Quran, puji-pujian daripada hadis, itu lebih utama. Kalau tak boleh tuan-puan, tak menjadi masalah. Paling kurang pun kita baca Alhamdulillahirabbil alamin. Puji Allah. Kemudian dalam Ustaz,
Ya Puan Yang Azia. puji-pujian Allah tu kalau kita sebut nama Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Boleh, Rahim, boleh, itu boleh. semua ya boleh kan? Boleh, Ya boleh. Hayyu Ya Qayyum, semua boleh kan? Betul-betul. Itu di antara nama-nama dan sifat Allah Ta'ala. Lagi banyak, lagi hafal, lagi banyak kita hafal, lagi banyak kita baca, lagi baik. Kemudian tuan-tuan, dalam doa kena ada selawat ke atas Nabi SAW. Selawat yang terbaik, selawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim sampai habis. Kemudian tuan-tuan rahmati Allah, kalau kita hafal doa-doa daripada Quran kita baca. Kalau kita hafal doa-doa daripada hadis kita baca. Kalau kita tak hafal lah tuan-tuan, kita doalah dalam bahasa apa yang kita faham. Mohon doa tuan-tuan, ayat-ayat yang merintih, ayat-ayat yang mengadu, merayu kepada Allah Ta'ala, meminta kepada Allah, ayat-ayat yang penuh dengan kesopanan, ya. Dan semoga, dan setelah itu tuan minta apa juga tuan-tuan, apa juga hajat tuan-tuan, mohon pada Allah, mengadu pada Allah, seolah-olah tuan-tuan rahmati Allah, kita berbicara dengan Allah Ta'ala, mengadu kepada Allah, ya Allah, hamba ada banyak masalah, ya Allah, Engkau permudahkanlah, ya Allah. Engkau sahaja yang mampu untuk memudahkan masalah hamba, ya Allah. Ya Allah, permudahkanlah segala urusan hamba, ya Allah. Di antara bentuk perkataan-perkataan yang insya-Allah tuan-tuan, hati kita akan lebih khusyuk, hati kita akan lebih tenang kan bila kita memang bermunajat kepada Allah SWT. Yang paling penting kita fahamlah. Kemudian kita tutup dengan puji-puji Allah, selawat ke atas Nabi SAW. Sebab apa tuan-tuan? Kalau kita tak ucap puji-puji Allah, kita tak selawat ke atas Nabi SAW, maka itu di antara ciri-ciri doa yang tak terkabul. Memang nak doa ni tuan-tuan, di antara sunnah-sunnah ataupun adab-adab, panduan adab-adab ketika berdoa, kena ada puji Allah, kena ada selawat ke atas Nabi SAW. Kemudian tuan-tuan, kita mohon doa apa juga yang kita nak panjatkan kepada Allah Ta'ala. Kita kena didik juga tuan-tuan, keluarga kita, kan, anak isteri kita, cucu kita masalah. Kadang mereka ada keinginan, mereka ada permintaan kepada kita, contoh kan, nak beli something ke, nak beli sesuatu, kita ajar mereka tuan-tuan, mohon doa pada Allah. Mohon doa pada Allah, semua Allah bagi rezeki pada ayah, semua Allah bagi rezeki kat umi, insya-Allah Allah Ta'ala perkenankan apa yang kamu ingin. Contoh anak kita mohon ayah, nak basikal, boleh tak ayah? Dalam keadaan kita nak usahakan tuan-tuan untuk kita belikan kan, tapi sebelum kita didik tarbiyah dengan iman, yakin pada Allah. Contoh Mus'ab, mohon doa pada Allah, minta pada Allah Ta'ala kan. Mus'ab doa pada Allah, contoh Mus'ab tu anak saya tuan-tuan ni. Mus'ab doa pada Allah Ta'ala, semua Allah Ta'ala berikan rezeki pada ayah, kelapangan rezeki pada ayah, insya-Allah Allah Ta'ala akan bagi, nanti ayah tolong belikan. Kita kena ajar tuan-tuan, didik mereka dengan tauhid pada Allah, didik mereka dengan mohon pada Allah, minta pada Allah. Ada hajat sesuatu apapun, minta pada Allah, doa pada Allah. Wallahu a'lam bissawab. Maka tak menjadi masalah Puan Syahira, pelbagai doa kan. Maksudnya kita belajar tuan-tuan, sambil-sambil belajar kita hafal, kita baca doa. So banyak doa tuan-tuan ni, dan doa-doa Nabi itu yang terbaik. Jangan kita terpengaruh dengan orang yang untuk mengatakan bahawa doa-doa Nabi ni untuk Nabi saja. Doa-doa Nabi ni berat sangat, hanya untuk Nabi, kita tak mampulah. Itu di antara satu perkara yang memang bercanggah dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, tuan-tuan. Berapa banyak doa-doa Nabi yang Nabi baca, tuan-tuan. Nabi baca tu untuk apa? Untuk kita belajar dan untuk kita mohon perkara yang sama. Ada pula orang dok kata doa Nabi ni berat, doa Nabi ni tak boleh, so kena baca doa yang diajarkan oleh dia saja. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Maka ini di antara perkara yang bercanggah tuan-tuan ni. Sedangkan memang doa yang terbaik ada doa daripada Quran, doa daripada hadis dari Nabi SAW. Amalan-amalan Nabi itu amalan-amalan yang terbaik tuan-tuan. Amalan-amalan yang kita kena contohkan diri kita untuk beramal dengannya, dan itu merupakan di antara syarat-syarat diterimanya segala amalan. Akhir zaman ni tuan-tuan macam-macam ada kan, golongan-golongan yang macam-macam ada. Semua Allah pelihara kita. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Ada persoalan yang lain? Ustaz, kalau lepas subuh dan lepas asar, kalau kita amalkan zikir-zikir yang dalam Hisnul Muslim tu dah mencukupi Ustaz? Naam, itu di antara yang terbaik. Bahkan itu yang lebih utama Puan Azia. Bukan untuk jaga. Yang itu memang ikut sunnah Rasulullah. Naam, itu di antara kitab Hisnul Muslim ni tuan-tuan, di antara kitab yang sangat terbaik yang menghimpunkan doa-doa daripada Quran dan juga hadis-hadis Nabi SAW yang sahih berkaitan dengan doa lah. So ada di antara bab dalam kitab Hisnul Muslim tu adalah doa ketika mana pagi dan juga ketika mana waktu petang. Dihimpunkan di antara bacaan-bacaan yang Nabi baca ketika waktu pagi dan petang. So itu di antaranya kita boleh jadikan sebagai amalan harian kita lah tuan-tuan. Lepas subuh kita baca Hisnul Muslim, kemudian jika ada doa-doa yang lain kita boleh doa juga.
Cuma yang paling utama kena jagalah amalan-amalan doa-doa yang dibaca oleh Nabi SAW, sebab itulah amalan ataupun doa yang terbaik yang kita kena baca. Wallahu a'lam. Semoga bermanfaat insya-Allah. Mohon doa daripada tuan-puan, semoga apa yang kita sampaikan bermanfaat untuk kita semua insya-Allah. Semoga kita ambil iktibar, kita amal dan sampaikan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Insya-Allah kita akan bertemu pada pertemuan akan datang. Kita tutup dengan bacaan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala khair khalqi nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Jazakallah Ustaz. Ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum.